Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah, alhamdulillahirrabbilalamin wa salati wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in rabbi syurahli sudri wa yasirli amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli Apa khabar semua? Alhamdulillah Kita mulakan majlis ilmu kita pada malam ini dengan sama-sama kita membacakan Ummul Kitab Al-Fatihah Auzubillahiminasyaitonirrajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah wa nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim amin alhamdulillah alhamdulillah bersyukur kepada Allah Subhanahu taala kerana pada malam ini kita dapat berjumpa sekali lagi buat sekian kali nya agak lama juga kita tidak bersiaran dalam rancangan Borak Membawang ini yang telah kita usahakan sejak tahun lepas lagi Dan insyaAllah pada malam ini kita akan bersama-sama dengan seorang tokoh Seorang usahawan, seorang businessman yang tak asing lagi uh, di Malaysia uh, Iaitu Coach Fadil insyaAllah untuk sama sama pada malam ini kita membicarakan topik Ada apa dengan QM? Ada apa dengan Phantom Metal? Baik, terima kasih semua yang hadir pada malam ini Clear ke suara saya? Tolong respon sikit, uh, clear tak suara saya pada malam ini dan boleh bagi tahu tuan-tuan daripada mana uh, saya tengok ni yang dah yang dah komen daripada tadi, daripada awal tadi Alhamdulillah uh, nampak sini Puan, Tuan Muhammad Ridwan ada uh, tag siapa dia tag Puan Atul Okay, uh, Ahmad Syahir, Waalaikumsalam Tuan Anas, Waalaikumsalam Terima kasih Tuan Haris Fadilah Waalaikumsalam Tuan Afihan dan share. Terima kasih, ha, tolong share Jangan lupa rakan-rakan semua tolong share uh, Posting ini, uh, video live ini pada malam ini InsyaAllah kita akan sama sama berbicara Topik ada apa dengan QM Terima kasih Tuan Zabidi Waalaikumsalam Terima kasih Tuan Zabidi Sudi hadir pada malam ini Terima kasih banyak Okey Encik Puan Rosidah uh, Banyak dia tag Okay tag ramai-ramai Tag ramai-ramai Boleh tag ramai-ramai kawan-kawan Puspa Pat Ahli keluarga, adik-beradik Abang, kakak, adik siapa lagi mak ayah mak cik pak cik sepupu sepupu kawan-kawan kawan-kawan uh, kerja bos semua boleh tag masing-masing untuk uh, ajak okey ya yeah. sabar tuan puan sabar ya assalamualaikum baru mula ya ya yeah, yeah, baru mula baru muka. baru mula puan Aimi Nashira clear alhamdulillah Nasih, Syam, Diana, clear. Adullah, no clear. Okay, daripada mana semua yang clear ni eh? Okay, Alhamdulillah clear, clear. Okay, terima kasih daripada banting pun ada. Daripada mana lagi ni? Daripada okay, secara clear. Alhamdulillah ramai daripada banting ok oh, ni. Daripada banting, daripada KB. Okay, terima kasih. Mana lagi ni? Ok, ramai dah dah ni. Okay, airport Subang pun ada. Ok, baik, baik, baik. Daripada Penang, daripada Syah Alam pun ada. Alhamdulillah, terima kasih semua yang hadir pada malam ini. Daripada Ipoh pun ada. Ah, daripada Penang, penaitan kelas tuan. ok terima kasih. Daripada Muah. Okey, nak anas, tawau. Daripada mana lagi? Fuh, Alhamdulillah. Terima kasih, terima kasih. Okey, jangan lupa, jangan lupa share. Saya pun dah tak sabar untuk topik kita pada malam ini. Uh, tadi, siang tadi, saya, bila saya posting, ada yang tanya, kenapa buat malam Jumaat? Allah Akbar. Susah saya nak jawab tu. Ya, susah jawab, kenapa buat malam Jumaat tu? Uh, sebab tarikh ini, kita sama-sama bincang dan saya bincang dengan di panel. Alhamdulillah, tarikh ini dipersetujui. Kan, semalam, 31 Ogos, cuti esok lusa dah masuk cuti sekolah pula. Alhamdulillah satu September ni kira ngam-ngam lah. Kan? okay, baik. Kita tahu malam Jumat ni gambar ada agenda, ada tahlilnya, ada bacaan yasinnya, ada bacaan kahfinya, kan? Ada macam-macam program malam Jumat ni. Mudah-mudahan majlis ilmu kita yang kita lakukan pada malam Jumat jadi diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kita harapkan majlis ilmu kita pada malam ini dinaungi oleh para malaikat sebagaimana majlis-majlis ilmu yang diadakan di surau, di masjid dan sebagainya. Baik, sebelum kita teruskan, sekali lagi saya kongsikan sedikit sebanyak format program kita pada malam ini. Sebagaimana dalam program-program sebelum ini, dalam program Borak dan Membawang, kita tampilkan seorang ahli panel untuk membicarakan topik yang kita tetapkan. Contohnya topik sebelum ni topik tentang Islamic banking, topik tentang forex, topik tentang hartanah dan bermacam-macam topik yang kita pernah utarakan sebelum daripada ini dan kita akan tampilkan seorang panel. Saya sebagai moderator, saya akan start kita tanya satu ataupun dua soalan kepada panel dan seterusnya soalan-soalan lain akan ditanya oleh para penonton. Ha akan ditanya oleh para penonton, saya akan kongsikan soalan daripada para penonton untuk diajukan kepada panel. Program Borak Membawang bukan program debat tuan-tuan. Program Borak Membawang juga bukan program dialog antara saya dengan panel, bukan dua orang panel, ada seorang panel saja. Saya hanyalah seorang moderator dan moderator akan tanyakan soalan bagi pihak penonton. Tuan-tuan kalau ada soalan boleh dah terus tanya. Ah ha, saya akan startkan dan insyaAllah bila sampai masanya saya akan kongsikan soalan daripada tuan-tuan dan puan-puan semua. Baik, are you ready? Adakah anda bersedia untuk bersama-sama dengan panel kita pada malam ini? Kalau dah ready tolong komen yes I'm ready. Ya, yeah, saya bersedia. Boleh? Ha, tolong komen dekat ruangan komen tu dan kemudian saya minta tolong sangat-sangat tonton boleh tak tolong bagi emoticon sikit? Like ke, bagi love ke. Wah, kenapa ada bagi ikon sedih tu? Saya tengok ada yang ada yang bagi emoticon sedih pula. Janganlah bagi emoticon sedih, bagilah emoticon yang ceria, yang gembira kan? Ha, bagi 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 thumbs up ke bagi love ke, nak bagi mini love ke, ha, itu yang best. Okey, baik. Dan jangan lupa, tolong ajak rakan-rakan lain. Tolong kongsikan link ini dalam grup-grup WhatsApp. Grup-grup WhatsApp keluarga, grup-grup WhatsApp sepupu sepupu, grup-grup WhatsApp kawan-kawan, grup WhatsApp taman-taman perumahan dan sebagainya. InsyaAllah, uh, panel kita, Tuan Coach Fadil dah ready di backstage. InsyaAllah, pada bila-bila masa, saya akan panggil beliau untuk bersama-sama dengan kita pada malam ini. Okey, baik. Ah, dah ada tanya soalan dah. Okey, relax, relax. Okey, bagus. Boleh tanya, tanya Saya akan, saya akan uh, start dulu. Nanti kita akan tanyakan. Harap-harap saya tak terlepas pandang soalan daripada Tuan Aziz Safi ni. Saya nampak ada tanya soalan dah. Oh, uh, lajunya, lajunya. Okey, okey. Relax, relax, relax. Saya pun tak sabar-sabar ni. Okey, jadi baik. Tanpa melengahkan masa, saya persilakan Coach Fadil untuk tampil ke pentas borak dan membawang. Apa khabar, Coach? Alhamdulillah, Alhamdulillah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Clear suara saya clear coach eh? Alhamdulillah. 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 Okey, saya dimaklumkan coach di pejabat lagi eh? Ah, balik-balik ba sebab line sini okey sikit kalau kat rumah nanti dengan anak, -anak lah apa semua kan. <laughs> ah, oh ya ke, ke? Sama <laughs> lagi tu, sama <laughs> lagi tu. Okey, baik, baik coach. Jadi tanpa kita memasa coach sebab ramai ni kan. Saya pun terkejut ni baru buka dalam baru 12 minit kita live ni dah ada 200 orang yang bersama-sama kita dan dah ada 80 orang yang dah bagi emoticon. Ha, yang baru masuk jangan lupa kongsikan dan tolong bagi emoticon sikit. Ha, nak bagi star pun boleh. Kan? Nak bagi star, nak bagi love, nak bagi thumbs up dan sebagainya. Tolong bagi. Supaya lebih ramai lagi yang aware tentang program kita pada malam ini. Baik, Coach. Uh, Sebenarnya yang saya maklumkan tadi pada Coach dan juga para, pada para penonton. Format kita mudah saja. Kan, tahun pertama ni saya tanyakan satu atau dua soalan saja, satu, satu soalan saja kot. Kan, saya utarakan pada coach dan kemudian soalan-soalan lain akan dituarakan oleh para penonton. Okay, Jadi soalan saya simple saja coach, mungkin coach boleh ceritakan sikit macam mana coach boleh terlibat dalam bisnes di QM ni sebab saya tahu ramai yang kenal coach seorang uh, owner di sebuah uh, uh, institusi pendidikan, Brainin Bunch, lepas tu coach juga uh, mengusahakan Malaka Mall dan kemudian coach juga uh, terlibat dalam kempen BMF, pernah juga usahakan koperasi yang dipahamkan. Jadi macam mana coach boleh terlibat dengan QM ni kan apa yang menyebabkan coach trigger untuk untuk jadi merchant ataupun jadi agent dalam QM ini uh, manakan coach pun dah ada bisnes-bisnes lain kan yang saya kira besar dan berjaya kan bukan senang tu nak buka institusi pendidikan nak buka supermarket kan macam-macam lagi nak buat koperasi lagi kan okey jadi saya serahkan floor ini kepada coach Fadil dipersilakan dengan segala hormatnya

Saya tunggu reply kata okey je, tak ada masalah. Alhamdulillah. Itu, terima kasih kerana sudi terima kau eh. Kita tak ada apa nak lari kan, tak ada apa nak sorok. Jadi kalau dia nak tanya apa insya Allah kita terangkan. Tapi sedikit sebanyak lah. Kan? Dapat cerita dia panjang tapi nak pendekkan sedikit. Sebelum quantum metal, saya of course lah. Saya sebenarnya di, diajar oleh satu haji ni lah. Haji Din daripada Kelantan. Tok Ki yang bawa dia jumpa saya. So dia ajar saya teknik macam mana nak selamatkan belanja syarikat menggunakan emas sebagai sandaran. Uh, masa tu kita uh, diajar menggunakan emas fizikal. So that was I think uh, about two years ago lah. About two, two years plus ago. Dan uh, kami pun tertarik lah macam mana boleh selamatkan OPEX sebab kita selalu OPEX ni macam kami ni kumpulan yang besar lah. Uh, even two years ago pun staff kita 1,500 dah sebelum malakat pun kan jauh kita 1500 kos eh ha opex Mereka. sebulan pun 4 juta kan so it's not small so bila ada solution yang kata boleh selamatkan opex i uh, of course lah kita saya ni uh, bukan sifu tapi uh, memang banyaklah buat pelaburan sendiri, cari ruang, macam-macam macam, -macam, lah. Kita ni bukan orang senang kan. Tak ada siapa-siapa funder buat semua sendiri kebanyakannya. Jadi bila ada-ada ruang, ada orang ajar, kita pun buat. So saya pun cuba teknik yang diajarkan So kita pun belilah beberapa kilo emas Lepas tu kita Beberapa kilo? Uh, ah, yelah dia mana nak cukup kita nak cover juta kan So we started with that lah physical dulu Lepas tu gunakan sistem Arahnu Ar sebagai sandaran Dia adalah calculation dia When I saw the calculation it makes sense So kita pun cuba buat buat Up to certain level Bila pergi ke Arahnu Ar Arahnu kata dah max limit So you tak boleh tak boleh dapat ada facilities baru. Jadi satu satu hal lah kita punya bila kita buat uh, sebab kita tak buat 100 gram, 200 gram kan minimum pun 1 kilo kalau kalau kita beli kan sebab memang besar nak cover. Bukan pasal, pasal banyak duit pasal kos kita tinggi. So kita cari macam mana kita masa tu saya tak fikir pasal untung pun. Tak kira pasal kalau emas ni ada untung pun. Kita dapat dapat for saving pun jadilah sebab Uh, dia punya idea dia bayangkan kalau katakan kita punya OPEX macam saya lah OPEX, OPEX 4 juta sebulan Setahun dah 96 juta Kalau 96 juta ni dapat simpan 25% pun dah kira gempak dah kan Tak payah kira untung lah Maaf ma macam lah coach Boleh terangkan sikit apakah itu OPEX Ah, Okay OPEX ni belanja operasi syarikat Bayar sewa, bayar gaji, bayar all the apa, api, air, elektrik sebagainya lah So kita sandarkan dengan emas lah masa tu. Teknik yang diajar pada saya tu lah menggunakan emas fizikal. Kita beli emas fizikal. Lepas tu kita ranu kena tambahan lah. Maknanya daripada OPEX tu tambah sedikit. Dan kita manage the cash flow uh, untuk membolehkan kita tebus, beli balik, tebus, beli balik. Something like that lah. So over period you Masa tu kan, dah dengan QM lah masa tu? Eh, belum. Itu fizikal. Belum lagi. kalau uh, dia tanya macam mana saya boleh end up tu QM okay, kan? Okay, okay, uh, okay. so ah, saya apa -apa. buat apa. emas fizikal. Lepas tu uh, uh, kami stuck dekat, dekat sistem mah fizikal tu sebab dia ada limit untuk kita apply Lepas tu dan proses lah bila you nak pergi ke arah nu kalau satu kilo dia tak ada machine kena pergi SAE you know, All that all that proses lah tapi kita still buat juga walaupun cost dia tinggi Sebab uh, justification is uh, emas punya sandaran tu akan over period akan menguntungkan kita lah Tapi pada waktu tu saya tak fikir untung pun saya fikir kalau saya dapat paksa simpan pun dah kira bagus lah Ha, sebab paksa simpan dengan emas, maksudnya duit kita ada dalam emas. So, bila uh, Quantum Metal, actually Puan Aida, which is my senior dekat ITM, Araw, uh, approach us and then uh, offer us the QM solution, kita dah familiar lah dengan the OPEX recovery model dan sebagainya. Jadi, apa yang saya buat, kami pun study lah. Eh, hey, this is too good to be true. <laughs> Pada waktu tu, sebab daripada bayar 12% setahun punya kos Uh, uh, apa arah kepada hanya bayar 3.5% dan tak perlu bayar pula bayar masa kita jual uh, ini untuk produk GCA lah yang yang monthly kita beli tu kan uh, yang uh, cik, coach, saya, yang, yeah. yang coach sebelum tu coach dah buat dengan beli emas fizikal pajak dekat Ronu sebelum tu eh yes oh, so, sampai kilo-kilo eh -kilo sampai, kilo, sampai, ha? sampai 6 kilo lah kot sampai 6 kilo tapi oh, eh. lepas tu dah, dah tak dapat limit tahun, tahun 2020 Uh, 2020, yes 2020 Tahun Masa 2020. PKP tu lah Masa PKP ah. Jadi uh, kita pun duit tak banyak masa tu, kenapa kita kena buat tu? Pasal uh, kalau kita tak, I mean the the way they show us is calculation ni Kita boleh recover back the capital yang kita, I mean the OPEX tu Bayangkanlah, like I said, if we can recover uh, Apa kita punya OPEX, walaupun 20-30% pun dah banyak dah sebab kita punya value sah So bila QM datang dengan solution pada waktu tahun lepas uh, yang mana pada waktu tu dia punya margin of facilities tu hanya 75% which is sama dengan Arhanu. Jadi kita pun rasa tak adalah rasa pelik pun. Uh, rasa eh okey lah sebab kita dah biasa dah mas fizikal. So bila kita buat dengan QM pada waktu tu pun saya pun tak pandai sangat uh, the knowledge of product. Saya ada team saya yang actually uh, buat analisa lah tapi kami pun test. Kami test tapi test tak adalah test 100-200 ribu kita beli few million juga. So dapat duit kita beli emas hmm. dulu baru kita belanja dapat cash kan. So I think we puluh juta agak lah kita beli kan. So we bought. Tapi masa tu cuak juga lah sebab sistem QM ni dia very transparent. So you can see kan every price movement, macam mana you punya balance uh, semasa sebagainya. So we uh, cuak jugaklah. lah, eh, betul ke ni? Betul ke? Then masya-Allah uh, nak jadikan cerita masa tu saya bulan 10 tahun lepas saya ke Turki. Bila market buka, uh, apa border buka, saya pun uh, fokus masa tu very much expansion uh, Kita pergi beli tadika di Turki, buka cafe di uh, di Istanbul Kita uh, start the import business, we bought a hotel Dan uh, uh, kita uh, pada saya ingat bulan 2 itu gold naik dan we exited hmm. every position uh, Yang GAE punya oh. produk, yang CCA And Alhamdulillah dengan duit itulah lah kita berjaya bayar Uh, dua warehouse kita yang kita beli patutnya dapat pinjaman, pinjaman tak dapat, dapat beli cash. Pakai duit emas. Ma uh, yeah. we bought uh, one hotel dekat dekat Istanbul yang jadi kita punya base banyak sekarang. Juta. Uh, banyak juta lah sebab kita beli banyak kan. So dan pada masa tu saya tak tahu pun pasal uh, sebab yang yang susun uh, dealers account ni semua saya punya team lah. Uh, Coach dia yang manage benda ni saya tak tahu pun saya balik oh. pada tukik tu, saya tengok sistem eh ada komisen lah eh ada lah bila kita beli pun kita dapat dan ada orang beli sikit kan ada yang, saya pun tak tahu ada follower yang duk follow saya dah beli macam, -macam banyak emas, dah, dah dah make a lot of profit sebagainya uh, so then barulah saya start study QM punya sistem uh, yang mana dia uh, bila kita mengajar lebih ramai orang orang lebih banyak simpan, kita pun dapat sedikit income dekat situ so uh ujung oh. bulan 3 tahun ni saya start betul-betul seriuslah. Uh, bila bila tak? Bulan bulan 3, bulan tiga tahun ni uh, saya oh. balik pada Tuti baru uh, lagi eh yang coach betul-betul promote eh. Ah uh, betul-betul all out lah all out. sebab when I see the benefit I've actually benefited from it. Uh, I mean the Malakat uh, and Brunei Bunch we have benefited from it Dan kita dan tahun ni pula dia reach the margin of facilities to 85%. So, maksudnya kita punya Uh, risikolah kalau orang panggil risiko pun is uh, exposed to only 15% saja uh, dan uh, dan jadi saya all out lah saya rasa macam eh this is like shortcut this is is like if everybody understand lah uh, what quantum did and apa ecosystem kami ni dekat Melaka masa kami buka malakat kami dah tawarkan pembelian emas ah uh, okey sorry ah uh, oh, laju sangat eh minta maaf minta maaf okey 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 je dia mungkin terus macam saya cerita tu macam orang dah faham QM kan sebab uh, se sebab dia soalan dia tanya macam mana saya start so tahulah 2020 kami dah lancarkan Malakat app yang juga menawarkan pembelian emas dan boleh guna emas tu untuk beli barang kat Malakat so we also try to build the ecosystem uh, macam mana kita nak balik kepada goal kita tahu semua orang beriman dia tahulah at the end kita nak return to goal semua semua ada impian tu Cuma bila saya tengok apa yang QM dah buat uh, The ecosystem, I spoke to Datuk Lim Mula-mula uh, dia um, um, apa, jumpa online je lah Lepas tu kita sign MOU dengan dia uh, So kita dapat tahu bagaimana cara dia bina ekosistem uh, Yang membolehkan dia bagi kita tawaran yang kita rasa uh, Kita tak masuk di akal biasa lah uh, So basically what they allow us tu yang, yang saya rasa cukup, -cukup luar biasa dia bukan nak promote QM uh, tapi kalau siapa yang faham siapa yang buat investment personal uh, untuk company uh, untuk uh, safeguard kita punya uh, uh, earning in fiat kan kita earning in fiat money so we know fiat money is depreciating in value so that's why whenever kita dapat duit uh, dapat income kita kena cari jalan macam mana kita nak kembangkan nilai dia kalau kita tak kembangkan nilai dia nilai dia akan berkurangan by itself we know cash is gonna depreciate in value. Semua orang tahu. Lepas 1971, tidak ada pegging to real intrinsic value. Sebab tu uh, siapa yang tahu benda ni dan dia faham apa yang KM uh, offer, dia akan buat macam saya lah kot. Uh, tapi banyak orang yang tak faham dan tak tanya dan tak nak faham. Uh, jadi jadi dia mungkin ada persepsi yang berbezalah. Uh, which is tak semua wajib pun, tapi cuma kalau dalam konteks uh, apa yang kami faham ni, kita rasa Itulah yang buat kita, uh, saya konsentrat nak mengajar lah. Saya punya konsep adalah mengajar untuk orang simpan RM150 je. Saya tak fokus yang ratu ribu, juta-juta ni semua. Sebab saya tahu yang ni semua memang dia dah duduk cloud nine kan. Dia dah kaya pun. Dia tak kisah. Sebab dulu orang boleh simpan emas yang banyak duit je. Sebab kita simpan dengan lebihan. Uh, tapi bila dengan QM, orang yang ada RM50 boleh simpan. Orang yang RM50 tapi boleh simpan RM300. Uh, orang yang ada RM150, dia boleh simpan sampai RM1000 sebulan. So, kita fokus kelas yang tu je. Kita tak ada fokus pun kelas yang banyak. Ha, jadi, buat-buat-buat-buat uh, saya ingat 3 bulan saya jadi merchant uh, dalam quantum metal. Ha, jadi, uh, um, um, uh, saya buat dengan kefahaman lah pada saya kan. Jadi, kalau ada soalan-soalan yang yang nak tanya, boleh tanya. Setakat mana yang saya faham, saya boleh jawab. Uh, kalau, uh, uh, nanti kalau saya explain ke, tak ada orang nak tanya dah kan. <laughs> so, saya bagi itu pencerahan lah macam mana saya end up dengan quantum metal dan all out bila saya nampak I have benefited from it dan i have seen contohlah ada itulah saya, patutnya saya tanya ni jawab ni dalam soalan uh, kena faham quantum metal ni dia punya uh, sistem dia adalah dia bina ekosistem emas tu sendiri so dia jadikan emas ni liquid sekarang ni emas yang kita beli dia tak liquid dia tak boleh guna untuk apa kecuali kita pakai aranu je kalau kita beli emas physical the only way for us to take money is aranu that's it kan so and then ada kos yang tinggi dan dia punya risiko-risikolah Uh, kalau orang nak beli emas guna Aranu punya method bukan salah tapi sangat berbahaya kalau dia tak punya cash flow yang kuat. Kan? Uh, jadi uh, selain pada tu tak ada tak ada kegunaan, tak boleh beli barang, tak boleh tak boleh guna untuk lain selain pada untuk beli simpan saja. Tapi dengan QM dia dah ada QM merchant shop. Maksudnya QM merchant boleh terima payment dalam macam contoh malakat lah. Malakat terima payment dalam gold. So you boleh beli, beli kopi, boleh beli, beli apa saja dalam emas uh, dengan guna emas QM di malakat mall contohnya. You transfer je you punya gold and then kita uh, terima uh, based on the uh, current market value uh, maknanya uh, the LME price uh, so maksudnya your, your, your gold is as good as cash lah in a way uh, untuk <coughs> itu salah satu bahagian yang uh, maksudnya you boleh guna <coughs> very liquid uh, so uh, kalau kita beli property, kita beli asset-asset lain dia tak liquid you nak jual you kena jual to someone else get the cash baru you boleh belanja so they are trying to build that ecosystem which they have done mostly lah macam baru ni they bought over uh, become a substantial uh, shares dekat uh, Besragon uh, which is a listed uh, Australian company uh, bawah uh, apa tu uh, Quantum Matter Recovery Inc for instance so this is also to uh, lengkapkan the ecosystem yang uh, QM uh, try to build lah mungkin uh, okay, sikitlah nanti kan saya cerita semua dah tak ada nak tanya soalan pula kan semua dah, dah cerita <laughs> <laughs> okey je okey je saya okey je ha untuk pemalaman okay. awal ni boleh boleh je course nak ceritakan semua sebelum kita masuk sesi soal jawab Okey, boleh-boleh. Uh, jadi jadi uh, basic dia kalau orang, orang nak kenal pasal QM ni uh, yang semua kena faham satu benda je. Uh, tadi pun pagi tadi saya post satu artikel perbezaan dengan beli emas dekat platform lain, beli emas dengan QM. Perbezaan utama dia dua uh, ada dua perkara. Satu is kalau uh, kita beli emas dekat platform lain, uh, kita kena beli dengan duit lebihan kita semata-mata. Maksudnya if you have RM100, 150, RM1000, you can only buy 1000 value gold. That's it. QM kerana dia bagi kita facilities untuk membeli lebihan gold menggunakan modal yang kita ada. Facilities lah yang mengakibatkan daripada satu ribu dia boleh beli up to enam ribu enam ratus enam puluh tujuh ataupun enam enam tujuh kali ganda kalau untuk produk uh, GSA yang di GCA kan dia ada produk yang uh, GE and uh, the enhancement tu is akin to trading tapi dia tak dia bukannya trading macam platform trading ETF dan sebagainya uh, sebab dia tidak ada margin call dan dia tidak ada uh, apa ni uh, maximum time period uh, yang ni yang banyak orang tak boleh brain lah kenapa uh, dia allow benda tu macam eh is too good to be true uh, can they sustain uh, dengan margin yang dia buat so which i ask the same question lah kepada Datuk Lim sendiri. Eh, macam mana you, kenapa you charge 3.5% je kenapa you tak charge 5% kenapa you tak charge 7% kan so then dia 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 punya jawapan simple lah. dia kata kita punya operating cost is very low so kita nak allow orang yang tak mampu boleh beli dan hold as long as possible ha, itu itu je dia punya dia punya main objective jelah ha, kalau you kenal lah Datuk Lim ni bukannya orang muda empat puluh lebihnya orang yang tengah eager nak buat duit ke apa tak ada. he have made it lah on his own kan kalau you nak dapat supply gold to bank nak supply kertas A4 kat bank pun dia punya uh, apa ni uh, risk uh, uh, assessment as a supplier to bank pun is not easy so uh, he have actually uh, that intention lah Then uh, we have seen it uh, contoh macam um, um, uh, on monthly basis kan uh, QM uh, has been paying 30 million monthly commission to dia punya distribution. Satu kepada dealer, satu lagi kepada kepada bank. Because ada bank yang jual the same product. Uh, so, um, I mean this this is all just information lah. So the main is dengan modal yang kecil, you boleh beli simpan emas yang banyak. Contoh lah, give you example. Uh, kalau <coughs> kita simpan RM150 ringgit uh, dalam bentuk gold di platform lain. So, kalau gold double, the price of the gold double yang you beli tu, you become 300 ringgit. So you punya um, uh, apa ni uh, you punya uh, uh, profit is only 150 ringgit untuk 150 tu. Tetapi kalau kat platform Quantum Metal gunakan modal uh, 150 of course ada calculation dia you can buy up to 1000 ringgit worth of gold. Bila gold double you get 1000 ringgit bersih. Lebih kurang lah eh plus minus lebih kurang. So uh, maksudnya you dah 6.6x your Uh, um, apa ni return uh, on your uh, uh, investment uh, dengan um, uh, risk yang mitigated lah usian kan sebab kita simpan tak payah banyak simpan 120 dulu kan kalau kita dah faham uh, barulah kita tengok uh, jadi semua orang 150 orang i think majority can save so when we do calculation maknanya setahun dia boleh simpan 12000 worth of gold 10 tahun dia boleh simpan 120000 worth of gold 30 years dia can simpan berapa uh, 360,000 worth of gold. Siapa yang simpan 150 boleh ada simpanan 360,000 uh, worth of gold. Kan? Dan kalau kita tengok uh, jangan kata But ni jika masa panjang boleh kerja sebah dan sebagainya. So itu calculation calculation yang saya sendiri buatlah. Saya first time yang saya buat ialah macam mana QM buat duit. That was my first question lah because if you cannot money, make money then they cannot be sustainable then it can be like any other scheme yang tak betul lah. So kita calculate berapa, berapa untung margin dia, and they are not just a retailer yang jual emas They are also a distributor uh, to the local banks uh, of product Pergmin and other few product Tapi Min adalah Pergmin pilih produk Dan kita tanya pula dia, kalau bila kita nak jual, katakan semua orang serentak nak jual How are they gonna buy? <laughs> Back the gold Which that happen in February <laughs> February this year, bila harga gold naik $65 per gram Everybody sayang, saya all my GCA jual Patutnya GCA ni simpan masa panjang Kan, main 5 tahun, 7 tahun kan Tapi pasal last year, 25% Dia punya margin of financing, I mean facilities is 75% So kita cakap, eh kita pun nak pakai cash Dan untung pun dah ada Untung pun sehingga 30-40% Eh kita jual semualah So kita jual, then we get all our money And everybody get their money Most of us already exit the position masa bulan 2 So tak ada tak ada apa issue punlah duit tak cukup ke apa ke tak ada pun <laughs> jadi uh, I mean uh, fundamentally we is tested on our own experience. Dan of course jangan lupa that this company uh, a digital um, uh, Or fintech based company. So dia bukan macam rumah sembelihan ayam uh, halal jakim tau. <laughs> Yang hari ni orang boleh sembelih, orang baca bismillah kan. Besok uh, tak ada orang tengok, mungkin ada orang tak baca bismillah dah uh ini adalah digital uh, uh, transaction yang every second count so dia kena proof yang every time when they sell to us the gold the gold must be in their position kalau tidak dia dah, dah tak tak betul lah dia fake lah kan uh, so and they have to went through that audit with the bank of course with the syariah consultant apa ni uh, consultant dia uh, dan dia punya um, uh, in terms of the accounting standard yang dia follow pun is the alfi Uh, punya um, uh, Islamic Financial Standard for instance. Uh, jadi uh, kita rasa secara secara uh, orang kata apa mitigation eh this mitigation dia tu kita dah nampak clear lah. It's very clear. Uh, for us of course mungkin orang kata ialah baru lagi 2 tahun dan sebagainya kami dah lama. Uh, dan uh, kalau kita tengok roadmap dia pun uh, listing process uh, beli eh uh, kami pun sebab tengah mencari jalan jugalah. And ada banyak-banyak jalan. Uh, salah satunya beli OTC company dan uh, uh, inject the uh, company into OTC. Uh, ada jalan spec, ada banyak jalan lah. Uh, dan kenapa US? Sebab dia punya business memang global pun. Uh, macam contoh, walaupun kita beli dalam ringgit tapi every time uh, all the pricing is all in US dollar sebab gold uh, LME price is all in uh, US dollar. Jadi kita nampak Uh, secara uh, orang kata apa uh, detail ni lah kalau nak dengar tu dia kena tengok tengok detail lah tengok detail calculation contoh kalau tu Afian tengok eh, tahun 2002 harga gold tu ringgit eh disebabkan about 39 ringgit per gram tahun 2002 tahun 2022 lebih kurang sekarang tengah murah lah 260 240 kan uh, tapi average kalau kita campur LME semua uh, campur spread 260 270 katalah eh gold that appreciate berbanyak 575% against ringgit kalau against US dollar, dia uh, appreciate uh, uh, about 465% macam tu Dan kalau kita tengok, uh, maksudnya average kalau against ringgit is 27% per annum Average lah, of course this 20 years period Dan uh, gold ni kita tahu dia macam beli tanah kan I selalu tanya, guna example kalau you tahu satu tanah ni harga sekarang RM40,000 uh, Which in 2042 harga dia akan jadi RM1 juta, will you buy or not? Kan, kita belilah kalau kita tahu, kalau kita ada access to the fund Uh, tapi hari ni melalui QM you can actually buy 1 kilo of gold with just 40 over 1000 ringgit saja and one if 1 kilo of gold katalah 20 years down durut dia pakai dia punya kenaikan uh, uh, sama macam the last 20 years 1 gram gold akan bernilai 1665 lebih kurang untuk 1 gram gold pada tahun 2042 ini paling lambat ah uh, so kalau 1000 1 kilo that's already 1.6 million <laughs> Uh, sedangkan your capital sekarang baru 40,000 plus so so this is all the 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 kenapa probably gold should be one of the area not the only one you can multiply not i don't use the word diversify you, you have to multiply your investment uh, to multiply your potential return kan <laughs> yeah. jadi uh, so this is all some of the information lah yang yang saya rasa kenapa yang saya rasa uh, kalau orang uh, buka hati dia dan tengok Uh, dan uh, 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 dia dia akan nampaklah uh, kebaikan dan kelebihan. Banyak tu saya cerita tu. <laughs> Sebab cik okay, yang okay, tak tak okay, okay. pun saya cerita je ni. Okey tu, okey okey. Ni pun uh. saya saya star ni ada lebih kurang lebih 10 soalan ni. Eh. Ha. Okey. Okey, so kita boleh start coach eh. Saya akan uh, a bahagian saya akan kongsikan soalan-soalan ha. a -soalan, uh, yang ha. ditanyakan ni. First soalan tadi daripada jam 9 suku tadi. First soalan yang dah yang diajukan tadi. Soalan tu daripada Tuan Muhammad Azri Syafi. Azri Syafi, sorry. Tuan Azri. ya, ha. Tuan Azri tanya soalan. Apa risiko bila terlibat dengan quantum metal? Silakan coach. ni nah, ini soalan pertama daripada uh, 11 yang saya start ni. Setakat, setakat, pukul 11, eh setakat pukul 9.43 ni. Okay, silakan coach. Okey, kalau uh, dalam mana-mana uh, pelaburan dan investment, dia mesti ada risiko. Kalau dia tak ada risiko, itu memang tak betul. <laughs> kan kalau dia kata garanti tak ada risiko ni, ha tu dah macam uh, dia dah ada jadi apa dah duduk Ski dalam ah uh, cepat kaya atau dia dah nak mengganti Tuhan lah sebab dia dah boleh garanti 100% kan. <laughs> <laughs> kan kita orang beriman ni tak ada apa yang selamat 100% kan. Eh. Cuma uh, dari segi pelaburan dalam quantum metal uh, risiko utama adalah sama ada can we hold the position lah itu saja yang saya nampaklah sebab kita dalam quantum metal dia tawarkan tidak ada margin fan, uh, margin kon uh, walaupun harga emas drop jadi 20 dolar pun tidak ada dan uh, uh, tidak ada uh, for selling uh, tidak ada uh, kita kena tambah duit ke uh, untuk kos pengurusan dia uh, setiap tahun ke uh, contohlah macam produk GE lah biasa kalau orang tanya ni untuk GE saja GE ni memang nature dia untuk long term more than 5 years Uh, baru barulah um, make sense untuk buat GCA. Uh, tapi kalau untuk produk GE uh, macam hari tu orang dah terbeli pada harga 65 dolar, ada apa dia terbeli pada harga 64 dolar. Sekarang harga mah jatuh. So kalau ikutkan dia dah, dah dah, zero dah dia punya capital. So call lah. Uh, sebab dia kira macam trading dalam uh, the trading platform yang lain. Sedangkan Quantimeter bukannya syarikat yang jual uh, apa ni buat trading emas. Uh, dia syarikat jual beli emas kan dia dia punya lesen pun jual beli mas dia tak ada dia bukannya buat trading cuma produk tu allow dia untuk ambil kesempatan bila berlaku kenaikan dia jual bila berlaku penurunan dia beli kan so uh, uh, risiko utama adalah kalau dia uh, satu macam hari tu bila viral ada orang bagi komen dan ada orang takut bila tengok komen dia tunggu pergi jual dalam loss position so of course dia rugi kan tapi kalau dia ada holding power sebab tu kita cakap banyak kali kalau JE ni Uh, kena ada holding power You tak boleh jual Sebelum you untung uh, Kalau rugi, you jangan jual lah Kalau untung, you jual lah Itu je, simple dia uh, So risiko dia is uh, How long you boleh hold the position Sebab tu kita selalu advise uh, Semua konsultan-konsultan kita uh, Pastikan kita bagi advice yang tepat uh, Kalau nak beli GE Pastikan dia dah tahu dah One year, maximum two years lah biasanya Tapi kalau pun dia kena extend Dia kena ready Sebab this cannot be duit duit anak nama universiti ke duit dia punya emergency fund kalau apa kereta accident ke uh, duit duit dana-dana dia apa-apa benda -apa lah. asal pelaburan mana-mana pun dia mestilah duit yang kita kalaulah ada risiko kita hilang kita patutnya uh, tak ada terkesan uh, jadi sebab tu kita kena berhati-hatilah walaupun dalam quantum metal risiko hilang tu uh, tidak disebabkan kerana quantum metal hanya disebabkan kalau kitalah tak boleh nak tahan Uh, tak boleh eh I still need the money lah uh, kira-kira rugi tapi I still need the cash uh, so that is the risiko yang mungkin ada dalam quantum metal lah saya rasa pada pandangan saya Okay baik Ah ha, soalan daripada Tuan Anwar Ismail saya teringin nak tengok Goloba QM kalau tak keberatan sekiranya boleh tunjuk sikit di live ni thank you in advance oh, okay, berapa, per kilo per kilo lu, okay berapa kilo tu kos tu? Berapa kilo tu? Ini 100 gram Eh apa 10 gram. <laughs> Ha uh, ni 10 gram. okay. okey dekat sikit dekat sikit tak nampak ni tak nampak ni. Uh, okey. Uh, so terjawab eh soalan tuan Anwar simple dah ready dah. Kan. <laughs> tadi uh, tadi memang kat ofis memang ada. <laughs> ada <laughs> berapa kilo dekat orang... ofis tu coach? <laughs> tak adalah 10 gram je. Tapi <laughs> kalau orang yang pandai QM dia takkan simpan mass physical yang banyak. Uh, sebab kalau kita simpan ni dekat dalam account system kita boleh enam kali gandakan dia value dia. <laughs> Kalau kita simpan masa lah. kita, dapat 10 gram je lah. Okay, baik. Masih. Ha, ni soalan mungkin dah jawab tadi tapi mungkin boleh sebab ada dua tiga soalan lah ya, berkaitan saya cuba kongsikan eh. Ya. ni soalan Tuan Faiz. Kadang-kadang was-was dengan projection, janji agent, confirm untung ke? Ada satu lagi jawab ya. saya tengok tadi. Uh, mana tadi ya Sekejap Kosh. Uh, tapi yang uh, mungkin ada, ada kaitan dengan soalannya ni daripada Tuan uh, Suhaimi Harun. Apa jaminan QM mampu bertahan untuk 5, 10, 20 tahun akan datang? Sebab tadi Coach ada ceritakan projection untuk 20 tahun, 1 juta harga dan sebagainya. Tu. Mungkin uh, rakamkan sekali dua soalan tu. Silakan okay. Coach. Uh, satu, tidak ada jaminan keuntungan. Sebab uh, apa ni apa-apa produk yang menjadikan jaminan keuntungan, dia dah memang masuk dalam kategori riba ribat direct lah. Ha, ribat ni banyak kan. Ha, Tuan Afian lagi pandai lah bab ni. Kan? <laughs> Tapi <laughs> ha, kalau kata siapa-siapa janjikan garanti untung ha, tu boleh terus ignore jangan ambil dia sebagai konsultan. <laughs> kan? Jangan jangan terima pun cakap-cakap dia sebab dia dah buat benda yang dia tak boleh jamin. Dan kedua jaminan company boleh bertahan 5, 10, 20, 30 tahun apa sebenarnya tak ada siapa boleh bagi jaminan. There's no guarantee that besok kita ada. <laughs> There's no guarantee by end of this session kita masih alive. Kan? Okay. Itu soalan yang Allah je yang tahu. Ha, uh, ni bukan nak balik pada agama tapi kita ni orang orang beriman dia kena jawapan dia kena jawapan ikut akidah. Dia tak boleh jawapan ikut akal. Uh, dan uh, walaupun secara fundamental company legit. Company uh, dah uh, menjadi contohlah kontimeter merupakan pebekal mas bank-bank yang agak besar juga. Bukannya bank-bank private kan bank-bank yang agak besar juga. Saya tak nak sebut nama bank sebab saya tak nak macam kita mempergunakan nama bank tu tapi boleh check, itu rakan-rakan dia uh, mereka juga mempunyai hubungan dengan uh, beberapa agensi kerajaan dalam membekalkan emas dan distribute emas mereka juga uh, uh, telah uh, membeli dan set up uh, beberapa syarikat uh, kalau kita tengok dalam uh, profil Quantum Metal dia telah uh, mempunyai um, uh, presence dekat um, Australia of course america satu di singapura di indonesia lebih 10 negara yang dia dah establish uh, some yang dah launch some masih dalam proses macam-macam Singapura masih lagi dalam proses sekarang singaporean dah tak boleh dah tak boleh uh, beli dah sebab dia tengah, kena tengah complete settle proses dekat Singapura. Uh, and then uh, kalau kita tengok uh, dari segi um, investment yang dibuat oleh uh, syarikat quantum metal dia tidak invest dekat billboard advertisement ke online ke semua tak ada yang tu semua di settlekan oleh dia punya consultant ataupun uh, consultant lah QM consultant tetapi dia invest dalam dia punya teknologi dalam dia punya uh, apps dia uh, dan juga uh, dalam dia punya ekosistem uh, so dia baru macam contohlah uh, Bestra Gold yang they bought over become becoming a substantial um, uh, shareholders uh, dalam a listed uh, mining uh, uh, company yang walaupun based in in in, in Australia tapi dia punya uh, uh, mining dia dekat dekat Sarawak contohnya kan So dia they, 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 they have invested and then contohnya dia also invested in uh, building up um, ATM machine uh, yang ni dia adabeza ATM dengan uh, vending machine uh, vending machine ni you pergi you pergi beli pakai uh, pakai duit ke whatever you beli-beli keluarkan gold tapi ATM machine ni maksudnya you withdraw daripada you punya account uh, QM yang you ada jawa GSC account you nak withdraw dalam bentuk emas uh, fizikal. ada kalau tengok kat TikTok saya ada pergi Uh, tengok uh, dan withdraw sendirilah. lah, kita nak experience betul ke dia ni boleh keluar kan So daripada sistem online je, kita boleh buat physical withdrawal Daripada uh, QM, which I think most of other platform tak offer tu uh, Jadi um, uh, dari segi maksudnya uh, company ni kalau tengok Secara duit yang dia dapat, keuntungan dia dapat, dia invest dalam bentuk Memperbesarkan dia punya ecosystem uh, dalam uh, Quantum metal tu sendiri, jadi kat situlah uh, yang Uh, dan, dan saya cadangkanlah pada siapa sebelum masuk ke sebelum jadi ataupun join dengan mana-mana Konsultan -mana, uh, um, Kalau boleh kalau belum ada konsultan boleh join bawah saya <laughs> Advertisement sikit <laughs> Tapi uh, pastikan kan, eh, konsultan you memang tahu ha, sebab banyak kadang-kadang dorang nak shortcut je eh, tak apalah ni senang je Masuk je semua keluarkan semua duit je <laughs> kan, Nanti untung <laughs> Yang tu tak betul lah kan itu produk apa pun ha, kalau apa-apa jual trust fund sekalipun kalau janji macam tu saya my wife dulu Uh, full-time uh, unit trust consultant. Saya sendiri ada lesen dululah uh, unit trust consultant. Kita pun dulu buat takaful, buat macam-macam ni lah. Kita tahulah produk-produk kewangan kan. So sebab tu uh, pastikan kita dapat informasi yang betul, uh, dapatkan kefahaman yang betul sebelum kita mulakan investment kita. Alright so uh, itu saya rasa boleh jawab lah. Kan? Okey, terima kasih coach. Fu. Huh. Fu huh, makin banyak soalan ni. Tak tahu rasa kita sempat habis kolej setengah ke tak ni kan. <laughs> Baru tiga soalan. Okey, baik. Uh, okay, okey, saya tengok ni ada mungkin ada yang dah jawab tadi. Contohnya macam ni. Soalan daripada Tuan Harif adalah, adalah kesemua jenis produk yang boleh dapat mas fizikal di tangan. Yang ni uh, ada ada yang memang boleh dapatkan coach kan? yes uh, dia um, dia ada beberapa nature product mungkin soalan tu saya faham uh, dia punya maksud dia macam contohnya GE, GE adalah produk yang dia uh, you beli 10 uh, I mean you get uh, with 10% capital you get 90% facilities to buy the gold so um, uh, kalau you dah jual the profit tu you boleh ambil dalam bentuk mass physical atau you boleh ambil dalam bentuk uh, cash lah kalau you jual uh, return to bank kan So yes, uh, boleh kata uh, uh, Bukan boleh-boleh kata, memang semua produk uh, uh, QM, you boleh uh, Tukar kepada emas fizikal Dengan syarat dia memenuhi uh, Berat minima <laughs> Kalau dia ada point-point tu tak boleh lah kan uh, Dia ada 1 gram, 5 uh, gram, 10 gram uh, Atau 1 dinar Itu uh, uh, bergantung lah kepada Berat emas masing-masing okay. Yang dia ada Baik Okay, seterusnya ah, Ini ada okay ha ni agak panas juga soalan ni hmm. kalau ada kedai tuan suami harun kalau akaun sempanan emas di KM ni kena hack apa jaminan company <laughs> dia dia apa-apa sistem kan apa-apa sistem dia boleh kena hack ha, tapi kalau kita yang belajar um, technical uh, networking dan server dan sebagainya saya pun dulu uh, pengarah jualan dululah dulu ex uh, dekat Dell komputer kan So kalau oh. you punya sistem kena hack pun every system ada redundancy kita ada dia punya uh, apa ni backup security um, dan of course kita ada digital certificate I mean dan juga um, kita cuma cadangkanlah setiap kali pembelian you akan dapat uh, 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 apa ni certificate emas uh, so kita cadangkan semua orang simpan tapi tak semua orang simpan lah biasanya dah excited beli-beli tu dia tak tak, tak download pun emas certificate tu tapi secara no. sistem ni, kalau sistem tu kena hack ke sistem kami sendirilah macam-macam lah kali kena kena hack lah, kena sistem server hang lah apa semua. Tapi lepas tu kita buat je recovery. Uh, because uh, dalam um, apa ni sistem quantum matter ni dia punya security dia uh, saya boleh kata uh, taklah equivalent tapi almost there lah compared to uh, um, ada ialah orang, orang cakap kat tu pun orang boleh argue banking kan tapi kalau quantum matter orang nak curi emas dia, dia nak kena transfer ke account orang lain so dia boleh trace who they are Ha, cuma dalam sistem bank ha, dia, dia, dia ignore je. Kalau QM dia senang, dia, dia nak block so tak ada tak ada isu sangat lah, ha, tak ada isu sangat kat situ. Kalau in fact in fact kalau kalau kita tengok the, um, jaminan company of course dia ada um, apa ni insurance dengan lots of London uh, apa ni uh, dan dari segi uh, physical uh, ownership of the gold ni kita kena faham hein, dalam sistem digital ni every second every second transaction is all recorded dan dia ada dia punya um uh, apa ni, uh, backup uh, consistently biasanya dia mirror lah kalau kita tahu teknologi server ni semua ada mirror uh, uh, and and instantly so nak ada loss data tu ada potential apa pun possible <laughs> nothing is impossible <laughs> kan tapi biasanya dia punya sistem tu dah ada dah uh, the duit the bank boleh hilang kan uh, duit bank hilang bank yang tak nak cari sebenarnya so, kalau duit tu transfer contohlah Tuan Afian curi duit saya daripada bank ah contoh kan So I dah tahu dah duit tu masuk kat account you takkan bank tak boleh ambil tindakan kat you. Ha, tinggal bank nak ambil tindakan ha, tu hak bank lah. Ha, tak tahulah apa sebab dia tak nak ambil kan tapi sebenarnya digital trail tu ada. <laughs> tapi tak susah pun sama macam credit card lah orang guna uh, apa ni fraud credit card kan. When you report hmm. you get back the money. Uh, because they can hmm. hold kalau you you get immediately. Uh, tapi ya lah itu bank kita tak boleh komen lah tapi yang kalau KM kita boleh call lah owner dia cakap ni apa hal ni ada orang curi kan. Okay. Uh, ni ada dua soalan yang ada kaitan. Okey, pertama dia tanya daripada Tuan Fir uh, S. Muhammad ni. Uh, Gua dah turun ni, apa berlaku kat Quantum? Dan satu lagi, daripada Tuan Syukri, my view selagi harga naik, leverage no problem. But kalau one day black sound happen, what is going to happen? Ha, mungkin uh, dia ada kaitan dengan isu leverage tadi kan. Bila harga naik, okey. Kalau harga jatuh ni macam mana? Ha, silakan coach. Okay saya jawab soalan ni uh, saya nak betulkan uh, perkataan leverage tu Walaupun uh, leverage dalam quantum metal tak sama dengan leverage dalam platform trading ha, Itu kena, kena faham Dalam quantum metal dia bagi kita facility beli emas, emas tu kena ada Emas tu kena ada dalam position quantum metal So bila kita beli dengan kita punya deposit tu dia umpama kita beli rumah Okay kita beli rumah dengan modal 10%, kita boleh beli rumah uh, dengan 90% financing lah lebih kurang. Okay. So rumah tu ada. Hari ni berlaku tak keadaan kita beli rumah, kononnya untuk investment lah, untuk ke, uh, apa ni capital appreciation. Lepas tu property market crash. Harga dia drop 40%. Contoh kat Cyberjaya, kalau you beli rumah kat Cyberjaya hari ni, hari ni je you beli, besok you nak jual 40% below market value so apa yang akan berlaku you hold je lah because property still belong to you sama juga dalam uh, quantum metal so when you buy the gold go down you hold je because you still own the ownership of the gold you tidak ada apa-apa pun secara contractual yang mengatakan you kena bayar ke you dah rugi ke tak ada walaupun kalau you jual hari ni ha, dalam sistem akan tunjuk lah you lost berapa banyak, banyak dan sebagainya dia boleh sampai okay, capital macam dah tak ada macam contohlah Contoh you beli property kan harga 100 ribu atau 1 juta lah katakan Modal 100 ribu, bank financing 90%, 900,000 So you beli hari ni, besok you nak jual Harga market akan beli at 70% or 60% Sekarang ni lah kalau dalam property market sekarang For whatever reason, eh I nak recover balik lah I punya duit yang 100 ribu tadi tu kan So you gonna lose more than whatever capital yang you ada Dalam property market pun sama juga So it's the same concept Cuma bila orang sebut perkataan leverage dalam trading community, dia guna leverage tu dalam trading platform, ETF. Which is tak ada goal pun. Goal tu tak bergerak pun because the ETF is not own. I mean the the biasanya tempat platform kita beli tu, dia tak dia tak pegang goal tu. Dia just the intermediary saja. Uh, dia tak ada access to the that goal ownership pun. Sebab tu dia ada margin call. Uh, yang tu yang orang kena faham perbezaan utama. Saya rasa tak ramai orang kupas dalam konteks macam tu lah. Uh, so banyak orang faham, oh leverage saja. Uh, leverage maksudnya leverage dalam trading. Itu uh, tak betul. Sebab tu lepas pada tu QM dia tak pakai perkataan leverage. Dia pakai gold asset enhance. Uh, so jadi um, uh, kalau faham kat situ dia dia takkan, dia, contohlah saya, saya tanya Tuan Afian kan. Kita ada banyak kedai-kedai emas yang besar-besar kan nama dia. Saya rasa tak, tak nak sebut nama. Sebab bahaya kalau sebut-sebut nama di social media salah faham nanti kan. Kena saman kan. Kena saman kan. <laughs> tapi agak-agak lah syarikat-syarikat emas ni masa sekarang ni untung ke rugi? Kedai emas untung lah Macam mana dia untung Dia beli Dia kalau dia jual emas sekarang Mesti emas dia itu Yang dia beli sebelum ni Kan dia Betul tak kan Secara logik je kan So okay, okay, tetapi okay, okay. Uh, Betul kan Maksudnya Life 4 ke 5 ke kan Kita beli emas stock uh, Masa 65 Sekarang harga 50 Dia untung ke rugi uh, Dia Atas paper nampak Macam dia rugi Tetapi kerana Transaction dia Is everyday Ada orang beli Ada orang ah. jual ada orang, beli, ada orang beli Ada orang beli Ada orang beli So dia untung je sama juga macam QM. So dia cakap eh bila Mas turun kita uh, QM rugi. Asal QM rugi pula? QM dah beli dah Mas tu. Kan? Bukan dia yang bagi total financing pakai duit dia 100% lah Memang tak cukup lah probably. So they have uh, kalau siapa faham sistem dia, dia ada dia punya facilities dengan Bullion Bank. So itu dah backup Bullion Bank ni. Saya kalau ada Bullion Bank saya pun nak buat juga tuan-tuan. <laughs> ha, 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 buat nak buat jangan tak buat. Kan. <laughs> ha insyaallah doakan, doakan. Ha kalau kita ada access to Bullion Bank punya financing, kan? kita pun boleh offer what QM did. So what QM did is allowing kita yang dulu tak ada kapasiti. Tak ada kapasiti nak beli emas. Orang OPEC RM10,000. Kan? IKS dia small kecil je. Tapi RM10,000 tu dah boleh jadikan modal sementara untuk beli emas. Paling minima RM10,000 lah. RM10,000 kali setahun RM120,000. You tell me. Orang yang OPEC RM10,000 boleh ke beli emas setahun RM120,000? Ini paling minima lah. Ada teknik kita ajar. Uh, jadi uh, orang yang gaji minima 1,300 ringgit pun boleh beli emas setiap bulan. Paling tidak 1,000 ringgit. Paling tidak pun 500 ringgit. Uh. Jadi uh, um, uh, uh, apa ni, uh, kalau dia deep ke apa ke, remember kan, the asset belong to you. Maksudnya QM dah beli emas tu, dia jual kat kita kan. So the asset belong to you. The gold is there. So kalau dia punya drop pun, dia drop dia lah. Sebab sebab Uh, apa ni, uh, dia punya, uh, um, apa ni, financing tu dah di providekan kepada kita dan terms of reference dia, kita tengok simple lah uh, masa moratorium, eh, masa moratorium, the bank doesn't collect money how do the bank survive? kan dia tak collect money <laughs> ha, tapi bila kita tengok uh, financial report bank semua untung. Tak ada tak ada malah untung <laughs> lebih banyak <laughs> lagi. banyak lagi tahun lepas ah. Kan? Ha, lagi banyak lagi tahun lepas. Pasal apa? Sebab tu kalau Dato Lim dia kata patutnya bank pun boleh buat yang sama dengan KM. Ha, tak payah caj mahal-mahal, caj rendah je. Ha, sebab tak perlu pun ambil capital, charge profit pun dah cukup dah. Uh, ha, ataupun dipanggil pengurusan lah, kos pengurusan pun dah cukup dah cukup buat duit. Cuma dia kata bank OPEX dia tinggilah. Dia OPEX dia sikit je, dia office dia pun banyak je. Ya, kan, dia tak ada. Oh. Kalau you bandingkan dia dengan syarikat emas yang lain, syarikat emas lain kena buka kat mall, sewa ratu-ratu ribu. Dia tak ada. Dia sewa dia kecil. Dia bangunan ni lain semua online system. So, dia punya margin tak banyak tapi volume dia tinggi. So, banyak lah. Kan, jadi, dia punya cost of operation is very very low. So, all these fintech based company itulah kekuatan dia. Dia punya cost dia tak tinggi. Kan? So, that's basically probably I cannot uh, to satisfy semua orang uh, tapi kalau nak faham lagi kena datanglah <laughs> datang kita explain ke detail sikit Okay, saya kira uh, perbincangan coach tadi dia menjawab juga soalan daripada Tuan Aisah Talha ni minta coach uh, fokus pada produk KM yang ada financing tu dan juga soalan yang berkaitan dengan uh, tadi leverage daripada Tuan Hafiz Tuan Hafizal Osman kan adakah benar KM yang gunakan uh, yang KM guna konsep leverage. Ha, Asalnya kau uh, dah menjawab soalan ni kan betul eh. Okey baik kita pergi seterusnya. Okey uh, ni juga daripada tuan daripada tuan uh, Muhammad Hafizal Osman, apa respon terbaik jika ada yang mengatakan yang KM ini lebih pada money game. Ha silakan uh, coach. Satu uh, money game doesn't based on intrinsic value lah. Maksudnya dia tidak ada aset tu. Dia cuma gunakan duit orang baru untuk bayar orang lama. Okay, and this only happen bila dia guarantee return. Kan, normally lah, normally. Money game ni happen is bila dia guarantee return. So, betul -betul banyak ada case. Sebutlah produk macam-macam, saya tak sebut nama. Tapi, macam-macam yang bila kata okay, you masuk hari ni, uh, ada yang masuk hari ni dah untung lah. Masuk seribu 1500 dapat RM15,000. Hari yang sama. Uh, so, uh, uh, and this is the, the uh, maknanya dia menggunakan inflow yang baru untuk bayar return yang lama dalam quantum metal sebab tu saya pun selut walaupun dia ni bukan Islam tapi kita doa lah Allah bagi dia hidayah banyak kali dia Betul. pun doa amin hidayah ni milik Allah kan kita, kita bila kita tengok kita cakap dengan dia dia punya fikir tu dia dapatkan beberapa syariah consulting company mula dengan Israq untuk pastikan produk dia ni Uh, mendapat penarafan syariah uh, certified product dan um, of course lepas tu dah dengan tawafu di international dengan raqaba dan sebagainya saya pun tak kenal kami kami ni israq kita pernah dengar lah biasalah dengar kan dan bila kita tengok dia punya pronouncement dan macam mana cara dia nak pastikan bahawa dia mengikut walaupun uh, kalau tanya saya kita ada pandangan yang mungkin berbeza uh, dalam bentuk adakah ini benar-benar 100% selamat pada riba kita ni duduk kat akhir zaman yang Uh, yang pilihan uh, kita ambil lah apa yang eh uh, ulama-ulama kita dah terima pakai uh, dan uh, kalau tengok proses tu dia dah dia, dia dah uh, tunjukkan dan the audit trail kan eh uh, macam Datuk dengan saya lah dia kata uh, every day you can see kan berapa dia punya bukan every day every second you can see berapa stock inventory dan berapa yang uh, dia boleh jual. Uh, sebab tu kalau tengok macam Sabtu Ahad contohnya kalau kita beli dia akan uh, ada maksimum je, berapa, 4 kilo ke berapa kilo lepas tu dia akan habis, uh, 2 kilo rasanya uh, lepas tu dia akan habis inventory uh, until mandi baru dia turn on balik sebab dia kena beli balik, uh, baru dia boleh jual They need to have the goal baru dia jual so kalau dia ada goal dan dia jual that's not money game yeah, it's just they are selling more goals yeah, they are selling more goal. so dan uh, the, the business model yang dia buat tu sangat-sangat sangat-sangat um, I would say uh, luar biasa lah uh, so they make um, um, apa ni uh, kepeluang untuk orang ramai own uh, a lot of gold dengan duit yang dia ada basically kalau kita nak faham uh, hari ni kita earn in fiat okay we earn 1000, 2000 whatever lah and then uh, through QM fiat ni jadi jadi emas okay, you convert to gold dulu then you spend the 85% So that's basically what the QM system um, uh, enable us to do lah. Ah uh, itulah kekuatan utama dia lah kan. Dan dan uh, uh, for me it's not money game sebab uh, dia memang ada goal tu dan dijual uh, dan keupayaan tu disupport dengan bullion bank. Uh, ada tadi saya saya tengok ada soalan tanya bullion bank ni apa. Tu? Ha boleh <laughs> kat jawab terus. Ah uh, kan. So I think Tuafiah lagi terror ni. Ini eh, tak, tak tak ni silakan tak. silakan. Uh, but bullion bank ni kita tahu uh, dalam sistem banking seluruh dunia uh, dia menggunakan fractional reserve banking system. Okay, kalau you ada satu billion, you boleh bagi uh, or you can in a way indirectly create money ten times. Uh, bergantung kepada polisi bank negara or central bank masing-masing lah. Uh, so uh, uh, tetapi bullion bank nature dia, dia cuma finance gold related saja. Dia tak boleh finance uh non related uh, non go related uh, dia tak boleh nak beli rumah pergi pinjam duit kat bulion bank uh, tak boleh dia mesti <laughs> emas uh, so qm secured the facilities in fact they they themselves um, uh, already own bulion bank um, uh, apa ni uh, uh, license dekat australia uh, tapi dia tengah tunggu dia punya listinglah untuk they get the money injected kalau dia tak ada money injected dalam bulion bank pun dia tak boleh keluar duit juga sebab dia still tertakluk kepada fractional reserve banking system tetapi oleh kerana bullion only keluar financing yang ada dia punya fundamental sandaran dia mesti emas. So risiko dia tak sama dengan bank biasa yang bagi borrowing untuk orang pinjam niagaan ke atau nak beli jual beli rumah sebab gold ni benda yang dia boleh kontrol kan sebab dia aset contoh macam dalam QM gold dia dipegang oleh disimpan dalam brings brings vault ni yang sistem dia boleh diakses kepada Uh, uh, apa ni, pembiaya-pembiaya uh, uh, dia lah, the financial financial dia so benda tu very clear and then brings is not, bukan company kecil kan is also listed uh, company yang dah uh, apa puluhan tahun ke ratus tahun kan, uh, uh, jadi um, uh, uh, um, I will say sebab tu bila kita jual balik bukan QM yang beli, uh, atas paper QM beli and then QM jual balik kepada bullion bank sebab tu dia tak ada risiko, dia adjust, they build that platform So bila orang jual, sebab tu je bila kita jual dalam QM system Kita jual pada harga LME Tidak ada kos langsung Padahal boleh je kalau dia nak charge 9% ke 2% ke, tak ada Dia jual, dia beli balik pada harga LME Harga London Metal Exchange uh, So, uh, uh, um, uh, dan um, bila kita beli je baru, baru kita bayar spread yang tidak berapa tinggi Okay, baik-baik Okay Uh, ha, soalan seterusnya daripada Tuan Suhaimi. Maka begitu, fokus QM jana income melalui, melalui simpanan emas atau recruiting seperti MLM. Pasal lampu tiba-tiba jadi gelap tu, Coach tu. Tak macam. Coach? Ah, uh, sudah. Saya seorang ke yang tak nampak ataupun macam mana? Tolong respon siapa nak macam hang lah. Uh, testing testing saya saya tak nampak coach punya ni adakah saya punya line yang masalah ataupun coach punya tolong respon tolong respon dengar tak suara saya oh line coach yang problem ni ah sudah takkan saya nak jawab ni soalan ni kan <laughs> ah sudah macam mana ni sejak saya tukar hubungi coach saya punya okey eh saya punya okey eh saya punya okey eh jap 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 okey dengar suara saya alhamdulillah tuan-tuan dengar suara saya sekarang ni coach punya okey ha ah, coach baru masuk eh. ni sebab pakai phone ni tiba-tiba ada <laughs> blackout <laughs> pula dekat sekolah Allah, apa khabar ada masalah pantas <laughs> ke coach saya tak tahulah <laughs> adoi asyik baik ah internet okey tu uh, saya pakai phone so bolehlah, oh. boleh lah boleh Bateri banyak lagi, bateri banyak lagi tu. Ada, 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 Insyaallah. Insya, Allah, insya, Allah. insya Allah. Ah, sudah. Ada, tak ada, ada susah mutas ke apa? Ya? Tak ada. Eh? tak <tuh> tahu lah. Ini first time baik. ni berlaku dalam program Borak Membawang tiba-tiba tiba-tiba panel punya internet hang ni. Boleh out ke? Nampak gelap Dia tu tiba-tiba tu. No, entire building black out. Entire building? Ya Allah. Okay, boleh kita teruskan coach eh? Teruskan, teruskan. Boleh, okay, okay. Baik-baik. Ha, ni soalan daripada Tuan Suami Harum ni. Maka jika begitu, Fokus QM jana income melalui simpanan emas atau recruiting seperti MLM? Silakan, Coach. Okay, dua-dua. Satu, sebagai uh, investor, macam saya sendirilah, I buy gold almost every day. Alright? So, um, dan kita ajar semua orang uh, benda yang sama. Kita ajar untuk bina uh, simpanan emas sebanyak yang mungkin kita bolehlah bergantung kepada pendapatan dan bergantung kepada cash flow. Dia dua benda. Uh, dalam QM ni, dia bukan... Uh, bergantung kepada lebihan saja. Dia bergantung banyak kepada cash flow kita sendiri sama ada personal ataupun syarikat. Uh, lagi banyak cash flow kita, lagi banyak kita ada peluang untuk convert cash flow kita jadi emas. Uh, jadi uh, itu yang kita kata gunakan operasi ke, gunakan duit jualan ke, duit tunai yang kita terima. Apa-apa pun konsep yang kita ajak adalah itu fundamental asas. Maksudnya bila uh, kita nak buat duit dengan kita punya own investment sebagai investor. Kalau tak nak jadi investor, nak pergi uh, ajar orang simpan duit je saya, kalau saya, saya tak bagilah. Saya rasa you you tak betul lah kan. Kalau you tak buat, you ajar orang buat apa kan. Lepas tu yang kedua, uh, di, bila dia kata MLM ni, um, uh, kalau kita kena faham sistem MLM, ada kota, ada minimum sales, ada simp, uh, beberapa basic KPI yang you kena maintain untuk maintain your status. Kalau tidak status you, uh, ter, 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 apa? Uh, terbatal kan ataupun you turun down rank dan sebagainya so dalam QM tak ada uh, yang QM dia lebih kepada uh, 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 consultant punya macam unit trust consultant macam um, uh, takaful dan sebagainya yang mana um, uh, apa nama ni once you uh, hit the rank uh, you you maintain the rank tu kalau you tak jual pun you tak buat recruitment pun tak ada masalah Uh, dia tak ada nak kena ada kaki kiri, kaki kanan ke apa, tak ada uh, Cuma uh, untuk you naik rank tu dia adalah requirement dia kan Sebab dia nak you develop, macam contoh, you jadi dealer Lepas tu you jadi dealer developer, uh, you jadi merchant Dia adalah requirement-requirement dia uh, Tetapi uh, uh, itu bergantunglah pada siapa yang rajin mengajar Saya selalu ajar orang buat sendiri dulu <laughs> Kan, buat sendiri And then you dah nampak, you dah buat, you dah dapat benefit, you faham dah betul-betul, barulah you ajak orang Kan Kalau mula-mula tak faham boleh ajar je aja. kita ajar kan tak ada masalah Lepas tu dah pandai barulah ajar dan ajar ha, Ni dua benda yang normally kita selalu ajar lah ha, So tak semestinya kena pergi tak buat recruitment Saya ramai je klien kita yang memang dia beli Dia masuk QM sebagai dia punya own investment saja Yang tu yang kita punya main focus lah ha, Dalam QM sekarang saya, tak silap saya ada lebih 200 ribu uh, members ha, Tapi wow. yang aktif sebagai uh, uh, consultant tak ramai saya ingat saya tak tahu berapa numbers lah tapi saya ingat few thousand dia yang aktif sebagai consultant. Tapi sebagai klien ramai. company contoh company mana ada masa nak pergi tengok-tengok. Oh. Ah sudah. Hang lagi. Alamak. Promote ya. Uh. kan. Dengar ke? Okey, kan dengar. Tadi terputus sikit. Okey, okay, <laughs> uh, yang yang best GM ni you can start jadi consultant as low as 100 uh, 10 ringgit saja kan yeah, you you dah boleh start mula jadi um, uh, orang kata apa boleh boleh mulakan perniagaan ini atau kalau dia bagi perniagaan lah. sebab kerja kita, kita we are not selling anything kita tak ada jual apa-apa tak ada simpan stok tak terima cash tak buat apa kita cuma ajar teknik saja macam mana you boleh simpan emas dengan kuantiti yang banyak dengan modal yang sedikit ha, tu je okey baik uh, Okay okey soalan seterusnya eh uh, banyak fuh Ni soalan yang saya tanya tadi yang pada yang ditanya pada jam 9.48 Ni ada lagi ni. Okey, sekejap. Ha ni soalan tentang penasihat syariah ni. Dia ada oh. beberapa soalan berkaitan syariah ni tentang satu tanya siapa penasihat syariah. Syariah ada penasihat syariah tak? Yang kedua, adakah audit syariah QM ini entiti bebas atau terikat dengan QM? Ada tak agensi seperti SC atau JAKIM yang buat cek? Ha, dan juga rasanya soalan ini mewakili beberapa soalan lah. Tentang patuh syariah yang mungkin saya tak sempat share Silakan coach untuk respon Okay satu QM tidak ada penasihat syariah Dia tidak appoint sebagai Sebab satu dia bukannya entiti yang memerlukan penasihat syariah Tetapi semua produk yang QM tawarkan Mendapat syariah pronouncement So dia ada syariah consultant So dia beza kan Uh, penasihat Syariah ni maksudnya dia uh, bukanlah full time pun ada yang full time ada yang part time dan sebagainya. Uh, tetapi mereka adalah uh, apa ni uh, Syariah Consultant yang diappoint oleh QM untuk memastikan prosedur yang mereka buat tu menempati um, apa ni uh, uh, guideline Syariah. Uh, itu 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 yang pertama. Dan dan of course all these Syariah Consultant uh, dia punya appointment adalah contract based yang boleh di renew, yang boleh ditukar, yang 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 tidak tidak apa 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 um, uh, eksklusif uh, to only one party saja. Uh, so uh, jadi um, uh, apa yang kita nak faham sekarang adalah um, the current product ada uh, status uh, syariahnya. Dan uh, oleh kerana uh, sebagai syarikat uh, emas yang menawarkan uh, facilities pembelian emas yang uh, patuh syariah jadi Quantum Metal mengambil AUFI the uh, Islamic uh, apa ni accounting standard dalam uh, produk emas ni uh, dia menggunakan AUFI sebagai standard dia maksudnya bila dia buat audit proses dia uh, dia kena ikutlah that standard uh, saya pun tak pandai sangatlah detail tu kalau tanyalah AUFI pula apa dia punya requirement dan sebagainya uh, jadi dan di peringkat international sendiri macam uh, sebab dia dah uh, beli OTC dan dia dah inject semua syarikat-syarikat dia jadi subsidiary tu uh, apa ni QME US tu Uh, maka dia appoint raqaba uh, yang merupakan uh, syarikat uh, uh, apa ni uh, uh, syariah konsultan uh, yang di luar negara. Uh, jadi kita tengok dari segi proses tu dia adalah uh, cuma to which extent uh, adakah, uh, adakah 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 tu saya tak boleh jawab lah tu kena tanya ha. Uh, dia syariah company yang keluar pronouncement tu lah kan. Macam tawafuk sendiri mengambil masa saya tak ingat berapa tapi lamalah sebelum dia keluar the uh, new pronouncement so uh, uh, maksudnya dia melalui proses dia bukannya kita tahu tawafuk ni uh, syarikat yang berdaftar dengan AC uh, walaupun company Continental tak berdaftar dengan AC sebab tidak ada requirement uh, uh, untuk mereka tidak ada pun tak ada nak daftar pun uh, sebab dia bukannya uh, menjual produk yang perlu berdaftar dengan AC contohnya ataupun bank negara uh, mereka adalah uh, bagi report on amla dan sebagainya uh, ada orang salah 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 present saya tengok banyak saja few consultant present isra ni uh, apa ni uh, anak apa anak syarikat bank negara betul uh, tapi seolah-olah bila guna tu macam bank negara endorse tak uh, ada tak ada memang tak ada benda tu uh, dan uh, just like macam mana uh, beberapa syarikat yang menjual emas uh, online ataupun fizikal yang lain uh, so QM sama je tak ada banyak beza pun kecuali Uh, QM tawarkan facilities. Uh, kita panggil guaranteed uh, facilities ataupun guaranteed financing lah. Kalau bahasa mudah dia cuma dalam QM kita tak panggil financing lah. Uh, dia panggil guaranteed facilities untuk uh, everyone boleh beli emas yang banyak dengan kuantiti atau modal yang kecil. I see. Okay, okay. Yang lebih tepat ialah konsultan uh, syariah produk QM eh. Bukannya penasak syariah eh. Yes, betul. Okay. Baik, baik. Saya kira ada beberapa soalan tentang pelan syariah ah tu dah terjawab. Okey. Ha, ah, ini soalan seterusnya daripada Tuan Azmi Aziz. Salam Tuan Fazil. Boleh terangkan mana QM ni dapat modal yang yang banyak untuk bagi facility leverage ni? Ah, silakan Tuan. Berkata dengan leverage tadi kan masih ada tanya soalan pasal leverage. Okey, uh, okay. tadi saya dah sebut dah uh, Bullion Bank kan. Bullion Bank London salah satu. They have few financial. Tapi Bullion Bank London is one of the punya financial. Uh, dan uh, again, like I said, um, uh, apa nama ni, uh, uh, kita punya tracking tu adalah uh, di, satu, of course, dia dapat supply daripada Pergmin sendiri. Saya sendiri pernah cubalah kan, hantar email kat Pergmin nak jadi distributor kat Malaysia. Petmin reply, oh. kita tak ada. <laughs> Saya sendiri pernah cubalah kan, malakat kan, kita boleh tengok, eh ni bagus kat ni. Kita pun try lah because petmin is one of the largest uh, apa ni, uh, oh. In the world Dia orang Tak boleh uh, Tak boleh Dia dah tak appoint lah uh, So they have Kat Malaysia hanya ada dua je uh, Tomegol Dengan Quantum Metal uh, Yang yeah, supply oh. Permin je lah uh, Jadi like, uh, like. Uh, to, to answer The big facilities tu Actually coming uh, Mostly yeah, Not limited to uh, Bullion Bank uh, So um, uh, That I, I hope that That is the answer lah Yang kita Kita tahu Dan kita dah Uh, verify banyak kali pun Sebab itu soalan pertama dia Macam mana dia boleh Ada emas banyak sangat ni <laughs> Kan how, <laughs> do, how are they able to Kan uh, so, okay. Itu satu Satu lagi Kalau nak tengok uh. Nak jawab Satu perspektif yang lain uh, You must remember kan We buy the gold kan Kita beli emas Secara harian uh, Saya tak tahu Berapa data sekarang lah, Tapi yang saya tahu uh, A few months back uh, Almost every day tu Almost 3,000 Klien baru uh, Masuk dalam Quantum Matter 3,000 Sari, uh, Yes. Uh, so Siap. tapi that was few ago lah. Sekarang saya tak tahulah what's the numbers kan. So maknanya um, uh, dia macam kedai emas. You meniaga emas. Hari-hari ada klien baru datang beli emas. Maksudnya untung you makin banyak ke makin sikit. Kan? Because Betul. when you sell the gold you get the retail profit. Remember? And then they are not just getting the retail because they are also the gold distributor. So dia ada margin dekat distribution. Yang tu saya tak tahu berapa. Cuma kita estimate lah. Uh, sebab kita pun biasa main mas masa kita beli emas fizikal pun kita beli dengan distributor kita tak beli dengan retailer we don't buy dekat kedai emas kita beli dengan distributor gold so dia ada beza harga kedai emas dengan harga distributor so dia ada margin retail plus the distribution uh, uh, punya margin so and then dengan cost yang rendah so they have their own capital as well lah lagi banyak orang beli lagi banyaklah duit dia ada Ha, dan dia pula bukan tak ada pun post gambar pergi duduk dekat apa Cayman Island ke tengah <laughs> hopping Ferrari setiap kali keluar kan tak ada pun. ah ha, so dia anak dia kind of company lah lavish ke buat bangunan besar-besar ke belanja tak ada. You don't see that. Dia tengok dia punya event pun simple simple je. Adalah dia buat some investment tapi you see a very prudent run company lah. Saya saya tahu lah saya amen entrepreneur. So bila saya punya interview dengan Datuk Lim ni Saya banyak tanya soalan-soalan basic lah How uh, they are able to run uh, What is the business model Macam mana dia punya financial model So pada saya I've tested I've asked And I verified I, Pada knowledge saya Okay uh, But again like I said Everybody ada their own rights uh, Cuma jangan buat keputusan Ataupun buat pandangan Hanya berdasarkan pembacaan online saja Itu tak tak, tak fair pada siapa-siapa pun lah kan? Jadi, uh, Dan jangan bagi pandangan Hanya berdasarkan Uh, andaian. Uh, itu sangat-sangat bahaya. <laughs> yeah, so dia, dia, dalam Islam ni dia dia menjaga hati tu lebih besar lagi daripada uh, main-main tuduh-tuduh ni kan. Walaupun niat dia baik. Niat dia nak jaga takut orang kena scam lah, orang kena tipu dan lah, sebagainya kan. Niat tu baik tapi dia tidak mengalahkan cara. Okay, terima kasih. Okay, soalan selanjutnya kita laju sikit eh, sebab masa dah makin suntuk ni dan soalan makin banyak ni. <laughs> Tuan okay. Razi Osman tanya, kopi mana join tak KL ni Tuan Kos? Silakan. Kopi sesedia tertakluk bawah koperasi. So koperasi tak boleh uh, beli directly. Uh, kami kami tak boleh lah jual tu uh, directly. Dia kalau nak beli dia kena melalui angkasa. Uh, jadi buat masa okay. sekali kopi masih lagi uh, saya boleh jawab umbi hal kopi lah. Saya dalam kopi ni penasihat je. Penasihat ekonomi. Uh, jadi uh, uh, tapi uh, uh, itu ALK boleh jawablah. Uh, tapi kopi tak boleh. Uh, walaupun kalau tanya saya <laughs> Uh, saya nak komis kopim bila boleh beli nanti dia kena belilah uh, so sepatutnya <laughs> uh, tapi itu ALK kena decide elki uh, kena decide sama, okay. sama okay. kita tidak dalam, dalam kopim uh, kita masa kita cuba bangunkan kopim ni kita dah bagi tahu daripada awal-awal carta kopim ni tidak ambil pin kopim tidak ambil pinjaman walaupun ada facilities jadi kalau dia buat QMGCA so dia dah akin to ambil uh, some orwig oh uh, which is against kita punya apa yang kita preach lah. Jadi mungkin tidak sesuai walaupun itu terbaik tapi dia tak sesuai lah uh, dengan coping punya nature masa kita start dulu. Baik. Okay, ha, ni soalan daripada Tuan Razi Iskandar. Setuju tak dengan fatwa mufti wilayah persetuan yang mengatakan perbuatan menggadaikan emas yang sedia ada bagi tujuan membeli emas yang baru untuk tujuan pelaburan adalah makruh. silakan Tuan Kosh. Setuju tak setuju tu macam mana? Dia sebut pun makro kan? Makro bukan haram. <laughs> kan Jadi kalau makro, kita setuju je lah. <laughs> kan? So, so uh, saya say ingat uh, uh, kita kena faham uh, kita ni berada dalam keadaan bagaimana. Eh? Kita ni sebenarnya berada dalam keadaan perang ekonomi kalau kita faham lah. Eh? Kalau kita faham duit kita dicuri secara harian oleh pencipta sistem fiat ni. Kalau kita tak prepare defense mechanism, maka duit kita sebenarnya yang kita kerja teruk-teruk ni Kalau kita tengok Robert Kiyosaki punya video the last, saya ingat bertahun-tahun lah Tapi kalau tengok the last few months ni memang dah attack habis-habis lah uh, Memang attack habis lah, kita kan, we are cheated kalau tengok dia punya uh, satu video kita tengok tu 1971, kita tengok the real economy dengan the the financial monies kan duit yang pergi dekat uh, Wall Street dan sebagainya mengakibatkan orang yang bekerja 365 hari, orang yang berniaga di seningkam kononnya simpan duit, invest prudently sikit-sikit, orang ni yang akan makin makin miskin sebenarnya. Uh, jadi kalau kita faham uh, um, apa ni uh, fiat money ni kalau kita tak dapat apa-apa protection ataupun usaha untuk mengembangkan ataupun uh, memastikan bahawa duit kita tidak dicuri tanpa kita fight lah Uh, maka kita orang yang tak fahamlah uh, ekonomi. Jadi saya saya sangat-sangat uh, uh, me, uh, mencadangkan eh patut mencadangkan mesti kena faham. Sebab tu kalau kelas saya saya akan ajar asas simpanan, dia kena faham the history of money, kenapa kita kena buat apa yang kita kena buat. This basically QM is the only solution untuk uh, protect kita punya fiat money against dicuri secara terang-terangan. Contoh, saya bagi example kalau kita beli emas pada Januari yang lepas kan uh, maknanya ringgit kita, kita convert kepada dalam bentuk pembelian emas pada waktu tu US dollar ke ringgit uh, lebih kurang RM4.1 uh, lah, lebih kurang hari ni dah jatuh ke RM4.9 RM4.9 uh, lah, lebih kurang dah 7% maknanya kalau kita ada 1 juta kita dah hilang berapa RM70,000 yeah, so how do you protect yourself against this so you convert into gold dulu you take the cash, you belanja lah kan. So at least kita punya duit tak hilang terus macam tu jadi um, uh, um, uh, kalau um, mufti wilayah kata makro, uh, kita terima lah dia makro, dia bukan uh, tapi uh, uh, kalau kita faham lagi, uh, mungkin ada pandangan yang mungkin berbeza sedikit dan uh, fatwa ni dia dia banyak angle je kan, uh, dia tengok dia bila kita bawa permasalahan tu angle mana yang di present uh, Sebab tu kita, macam kami sendiri lah di Brandy Bunch kami ni bukannya sekadar organisasi perniagaan yang meniaga untuk kaya, untuk simpan duit, tak tahu nak buat apa, bukan. Tapi kita adalah organisasi perjuangan yang nak bawa uh, agenda pendidikan dan juga ekonomi Islam. Uh, jadi dalam konteks kita, kita nak bina ekosistem kita sendiri. Cuma sekarang dalam konteks emas ni, kita tak ada ekosistem macam QM lagi. Tapi doa lah satu hari nanti sama ada Datuk Lim dapat hidayah atau kita dapat people to create better than what QM did. Ha, insyaAllah. Ha. so itu itu kita punya doa lah insyaAllah. Okay, amin. Okay, baik. Uh, ini soalan agak panjang. Saya Bila saya share ni mungkin akan hilang lah muka coach dengan muka saya ni. Tak apa. nampak separuh je muka saya. okay, nampak, saya baca eh. Ha, uh, okay, baca. Kita okay. baca yeah. daripada soalan Tuan Syedzah Ahmad. Dia ada dua, dua kali dia tanya ni. Uh, tapi kita baca yang pertama dulu. Daripada soalan daripada Tuan Syedzah Ahmad ni bagi saya agak penting juga untuk kita faham. Okey, hukum jual beli barangan di, di Bawi Untuk urusan GEE, pelanggan bayar 1 gram emas. QM berikan pinjaman emas 9 gram lagi. Jika QM membeli emas 9 gram yang dipinjamkan kepada kita, QM perlu ada modal yang besar untuk beli dan beri pinjaman kepada kita. Bayangkan 100 tan emas yang kita beli, maka QM perlu ada modal 900 tan emas untuk beli upfront. Soalan, dalam financial report QM Tidak menunjukkan QM ada aset Senilai seribu Tan emas Bagi hmm. membuktikan mereka sudah membeli emas Itu untuk memberi pinjaman kepada kita ha, Ada ada dua tiga perkataan yang tertinggal tu Yang tak nampak bila kita share Mungkin pinjaman kepada kita uh, Coach faham soalan ni ya eh? Faham faham Okay silakan coach Okay satu uh, Bila refer to financial statement tu Kita kena tengok dulu financial statement yang mana di syarikat yang mana pada waktu bila. Okay, sebab yeah. tu um, yang kita difahamkan kan, eh, yang kita difahamkan at any given time, sama ada produk JE atau produk JSA, JE uh, kali 10, JE kali 5. Kalau KM nak jual, contohnya kita beli 1 kilo, dia bagi 10 kilo contohnya kan. Eh. <coughs> dia mesti ada 10 kilo. Kalau dia tak ada 10 kilo, dia tak boleh jual kita. Kal uh, itu pronouncement syariah punya syarat. Kalau tidak ada benda tu, dia tak boleh keluar pronouncement syariah. Okay, dan the pronouncement syariah ni, uh, macam saya sebut banyak kali tadi, adalah dikeluarkan oleh syarikat yang mana akan direview oleh syarikat tu sendiri. Itu satu. Dan dia tidak boleh pun nak ada cara dia nak fake lah contohnya kan. Fake dalam account je. Oh, tunjuk kat syariah, boleh. <laughs> Because this is a digital transaction. Yang every second yang dia buat tu akan dinilai, akan diaudit uh, oleh. Uh, dan uh, QM pula dah jadi QMA. Maksudnya, dah dah dah, um the da inject the entire subsidiary dia dekat Malaysia dah inject jadi syarikat listed dekat US. Maksudnya dia dah jadi public company. Eh? Sekarang ni dia jadi public company. So maksudnya dia punya financial reporting dah kena uh, uh, make available uh, to the authorities dekat US lah. Kan kalau dekat Malaysia Senibahat masih lagi ada authority dekat Malaysia lagi. Uh, jadi uh, uh, bila tanya soalan macam mana dia ada duit, saya dah sebut dah dia pakai uh, financing facilities dengan Bullion Bank. Dan memang kerja Bullion Bank bagi financing facilities tu go related investment uh, trading dan sebagainya sama juga macam ETF ke apa ke memang biasanya ada relationship dengan uh, Bullion Bank. Jadi um, uh, yang, yang yang ramai orang dia rasa macam tak, tak, it's too good to be true dan sebagainya. Um, <laughs> <laughs> kita pun tak tahu nak, cakap, nak convince macam mana kan Kalau kita kata okay Pronouncement syariah ada Lepas tu ada uh, uh, financial statement tu Kita tak boleh baca macam tu je lah Kita kena baca dalam konteks yang betul Which I cannot answer uh, Just macam tu saja. Sebab dia kena tengok data Dan kena tahu QM punya situation pada waktu tu Berapa sebenarnya yang uh, Goal value yang sepatutnya dia ada dalam position nah, Sebab itu tak boleh ambil satu Lepas tu teruk assume Oh ni tak mungkin dia ada kot Uh, sebab pada waktu tu kita tak tahu, remember eh kita ada buy and sell kan all the time uh, Kalau kita pada waktu tu orang semua dah jual, memang dia pun dah jual juga dia punya good position So kita tak, takkan nampak lah dia punya uh, last uh, balance transition uh, So uh, um, uh, uh, macam mana, nak kata, kan? I, I cannot convince over something that I cannot convince Because I cannot show you how, what dan sebagainya Cuma fundamentally uh, like I said uh, kita dah went through the fundamental proses lah, uh, check lah dengan kawan-kawan kita dengan uh, verification uh, dengan people-people yang around uh, dengan quantum metal dan kita confident uh, setakat yang kita tahu kalau ada yang benar saya tak tahu, uh, saya tak boleh nak kata ini memang guarantee 100%, you lah cakap saya memang betul lah ni, insyaAllah memang takkan mungkin dia tipu lah uh, saya tak boleh cakap macam tu I can only uh, give you information based on apa information yang saya ada dan uh, um, you have to make your own decision uh, Cuma saya bagi selalu ni saya bagi orang yang dia nak Tapi dia macam Tapi, tapi ya kan Dia ada 50-50 kan uh, So orang, orang macam ni saya bagi simple je You senang, you jangan ambil risiko besar-besar You buatlah RM150 je sebulan What is RM150 a month? Okay, RM150 a month And then maksudnya you beli mas 1000 Ataupun you um, uh, Kalau nak lebih sikit you beli uh, RM150 tu dah cukup lah RM150 So you buat je. You buat 2-3 bulan atau 2-3 tahun and then you tunggu. Jangan pergi jam macam orang lain. Orang lain dia, dia dah semangat, dia nak buat lebih, tu tu pulang. You stay, settle. I nak tapi I tak percaya. Kalaulah, kalaulah kan. Kalaulah something happen pun, it's just 150 a month. Uh, which is risiko yang everyone can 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 live with it lah. Tak payah nak nak putus darah pun apa kan. Uh, so itu itu saya punya cadangan lah pada siapa yang dia nak tapi dia 50 -50. Nah, tapi kalau nak tunggu uh, saya nak jumpa sehingga Datuk Lim saya nak pergi jumpalah uh, Syariah Ibaisa dia dia masalah dia siapa nak macam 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 is just too much lah kan kalau you nak tengok kan so kita ada pronouncement dia ada ni ada ni oh, duduk yang dalam bot dia pun orang uh, XSC kalau you kenal pun Ideal Lim contohnya kan pun Ideal Lim ni juga merupakan majlis uh, apa penasihat ekonomi Majlis Dakwah Negara saya bukan nak jual sangat dia tapi bila saya kenal dia ni tak mungkin dia ni boleh dibeli untuk berdiam diri kalau ada benda tak betul, -betul berlaku. Ha, kalau siapa kenal Puan Air Jalim ni lah. Ya, dia memang very vocal, very strict. Jaga kalau konsultan buat silap sikit tu memang dia punya marah tu. ah. Ha. ini orang yang duduk dalam bot. yang jaga ada uh, the, the, consultant punya behavior dan sebagainya. So orang-orang yang letak ni orang, orang yang yang bukan orang yang dia nak kontrol. Ah ha, bukannya eh you, I bayar you, you cakap dia apa yang nak. Ha, dia bukan orang yang macam tu so kalau siapa tahu tu dia dia akan okay lah. So, kami dah communicate directly kita ada dua MOU tengok berapa tiga MOU kita sign Brainy Bunch Noruba solution dengan Malakat Mall dengan Continental so kita ada access tu direct information jadi kita rasa macam itulah Okay. baik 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 Coach, coach belum sampai pukul apa ni coach? Kita dah sepuluh setengah lebih dah ni. Okey <laughs> je, tu pulang pada you, tu pulang pada you. I okay je. <laughs> Kau kat, ofis office lagi tu nak balik rumah lagi nampak, nampak belakang dah clear tu uh, nampak macam dah, uh, dah tak boleh out Eh. Sebab so, dia gelap kan, so dia tak boleh buat apa. <laughs> <Dia dulu, laughs> Okey, okay. eh. mungkin uh, kita sampai 10.45 je lah eh. Kita tak okay. nak terlalu panjang okay. sangat nanti kang Uh, jangan, jangan risau, saya banyak, dua, tiga... Soalan juga tanya, ada recorded tak ni? Yes, yes, kita recorded uh, Saya setakat ni, saya tak pernah delete lah program live Saya dengan panel-panel sebelum ni dan masuk malam ni insyaAllah kita tak akan delete uh, Dan tuan-tuan boleh masih lagi boleh tengok, tonton daripada awal Dan saya minta sekali lagi tuan-tuan yang sedang menonton Kalau tak keberatan, uh, boleh tolong share Supaya lebih ramai lagi yang tahu program pada malam ini Dan juga uh, kalau tak keberatan juga minta tolong bagilah sedikit love bagi thumbs up kan bagi emoticon tu uh, kau nak bagi star lagi bagus lagi saya suka <laughs> okey baik um, mana soalan ni memang banyak soalan okey saya akan pilih-pilih lah yang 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 akhir-akhir uh, ni mungkin saya akan pilih satu dua tiga soalan um, tadi ada tadi kejap eh sebab banyak dah soalan-soalan uh, yang yang uh, tuan tuan push uh, cover Walaupun saya tak kongsikan soalan tu tapi berdasarkan penerangan yang berdekos tentang leverage, tentang macam mana modal daripada QM buat macam mana, macam mana profit buat macam mana. Uh, contoh macam satu soalan ni kan tanya tentang uh, kat mana QM ambil profit tadi pun dah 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 direspon kan. Tapi mungkin uh, mungkin kalau kalau hmm. nak tengok contoh macam produk GE uh, GSA kan. <coughs> produk GSA QM charge um, uh, uh, kita panggil spread spread fees dia 7%. So daripada 7% QM cuma ambil 2.5% saja. 4.5% dia distribute kepada dia punya uh, dealers dia, dia punya consultant. Okey itu untuk produk untuk produk GSA. Untuk produk JE uh, kali 10 uh, dia uh, QM ambil 3% saja. Uh, tapi every transaction bila dia uh, jual 10 kali ganda maksudnya dia 3% kali 10 dah 30%. Uh, tapi QM cuma ambil uh, sehingga dalam 10%. Dan dia ada uh, satu lagi produk, JE kali 5, dia ambil 4%. Itu dia punya markup lah basically. Uh, dan uh, uh, untuk makluman semua, um, saya mungkin boleh mention juga, QM juga membeli emas fizikal. Uh, maksudnya kalau kalau you ada emas fizikal, brand apa pun tak kisah. Tak payah ada sertifikat, tak payah ada kad, tak payah ada apa. Bawa aje emas dia. Uh, cuma dia ada uh, kena pergi go through merchant lah untuk, untuk beli emas tu. Dan dia cuma ambil. Uh, dicuma tolak daripada harga LME uh, maknanya harga uh, London Metal Exchange tolak 3% untuk produk-produk coin ataupun uh, bar dan sebagainya hanya 3% saja saya rasa antara syarikat yang saya tahu beli pada harga yang tinggilah uh, dan uh, uh, kalau MAS916 MAS, Mas Piasan ada uh, tolak 5%. Uh, you can sell and you get the cash uh, directly to your account. So ni antara yang dibuat jadi kita nampak dia tak perlu buat pun patutnya kan tapi dia, dia buat juga kan. So dia pun beli emas uh, dan uh, dia uh, um, uh, kalau kalau produk-produk tu, tu margin retail lah. Retail margin dia buat tak termasuk uh, distributor margin. Uh. Okay. Ha, ini soalan satu lagi coach daripada Tuan Suami Harun. Maaf coach. Uh, berikut senarai OTC yang disenaraikan oleh Billion Bank, PNB Paribas, Citibank, Credit Suisse. Goldman, SBC, SBC, Standard Bank, JP Gordon semua-semua ni Dia kata tak ada pun QM uh, Boleh respon sikit coach Saya pun tak sempat check ni benda ni ha, Itu kita kena check balik lah uh, The, apa ni The Bullion Bank Bullion Bank, uh, um, apa ni uh, Kita kena check balik dengan Bullion Bank lah uh, so, Macam saya sebut tadi It's not limited to one Bullion Bank Bullion Bank ada banyak dalam dunia ni Tapi yang kita difahamkan salah satunya adalah uh, Apa ni, uh, Bullion Bank London Uh, yang uh, bagi facilities uh, financing kepada Quantum Metal. Uh, so saya tak boleh nak jawab soalan spesifik tu itu sebab soalan company related. So kena tanya company tu directly. Uh, apa ni uh, cuma dia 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 logik dia macam ni lah kan macam contohnya orang tanya Blaney Pah macam mana boleh expand sampai 100 cawangan. Uh, so kita kata kita adalah kita punya financial model kita. Kita pakai model ni macam-macam lah. Uh, I mean if people know me macam-macam caralah saya buatkan nak growkan company ni tapi saya bila orang tanya oh, saya, tolong buktikan bank mana yang bagi financing kat you ha, itu macam soalan PNC lah I don't I don't have to explain to everyone kan, kan saya dapat borrowing pada mana berapa rate saya dapat macam ber berapa banyak saya dapat so yang tu macam-macam uh, mungkin soalan kurang sesuai uh, tetapi um, uh, like I said kan uh, yang penting sekali yang you nak kena faham satu benda betul tak ada emas uh, masa dijual ni emas ni betul tak ada Uh, betul mesti memang ada uh, verified by uh, kita punya uh, the audit process the uh, syariah consultant yang keluarkan uh, the uh, pronouncement uh, sebab uh, tawafuk uh, macam contoh Isra Isra terlibat masa pingkat awal uh, untuk strukturkan produk dia supaya dipatu syariah tetapi tawafu datang kemudian setelah dia dah operate 2 tahun baru tawafuk datang maksudnya tawafuk bila dia nak keluarkan dia punya pronouncement dia akan dapat akses kepada all the process dan apa saja transaction yang uh, uh, sedang berlaku dan yang yang tengah berlaku lah yang telah berlaku dan yang sedang berlaku dan dia keluarkan full pronouncement uh, syariah compliance uh, produk jadi kalau yang ni pun kita tak nak terima juga kita nak kita juga sini nampak uh, tu susahlah kan tu uh, so saya rasa itu dah ada authorities yang cukup clear lah uh, dari segi dari segi tak it's okay to ask question saya pun uh, nak jawab ni dalam konteks yang saya boleh jawab je. I'm not trying to convince anyone. I'm just providing information yang kita tahu saja. Kita tak ada janji apa-apa. Uh, sebab tu saya kata saya bukan represent hari ni, saya bukan represent QM. Tapi sebagai merchant QM, saya jawab atas apa yang saya tahu. Uh, kalau in the future tiba-tiba ada discovery baru information yang saya pun tak tahu, saya pun macam anda lah tak tahu. <laughs> kan? Tapi based on the information yang kita tahu, yang kita nampak, uh, inilah yang sedang, yang, yang kita sharekan lah insyaAllah. Okay. Ha, ni selalu cepat mas, Coach. Hmm. Okay, berapa income kos sehari dengan QM? <laughs> si, sudah jadi merchant. <laughs> Tahun depan, Salina Cikri. <laughs> dia, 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 tentu sebenarnya dalam QM kita tak digalakkan share income kita. Uh, okay. Uh, Ila, publicly kita tak digalakkan. dan uh, that's not the intention. And that's not the intention. Tapi uh, uh, biasanya kan um, uh, pada siapa yang nak consider QM sebagai peluang untuk tambah pendapatan uh, Dia punya advantage uh, yang mereka dapat adalah pendapatan mereka adalah dalam bentuk US dollar dan emas Yang ni yang uh, saya rasa platform lain tak dapat nak offer lah uh, Biasanya kalau kita okay. ringgit kita dapat ringgit lah kan So kalau kita jual produk ringgit pun kita dapat ringgit. Tapi dalam QM you dapat dalam bentuk US dollar. Dan you bayar instantly. Dia bukan dibayar besok ke lusa ke tak ada. Every transaction you get immediately. Satu. And then kedua, bila you decided to not to sell because you dapat the commission. Uh, so normally macam kita punya proses is we gonna buy the GSA at the discounted. Maksudnya kita tak bayar bayar spread cost. So kita dah untung 7% lah. Contohlah katakan hari ni saya dapat seribu dolar contoh. Seribu uh, dolar, komisen saya lah betul kan. tu komisen saya ni, saya beli emas dulu. Seribu dolar punya LME price. Uh, ni advantage dalam QM lah. You dapat pada harga discounted 7%. Lepas tu you buat GCA. You akan dapat 91% daripada GCA value. Maknanya contohnya saya dapat uh, satu, saya dapat satu ribu dolar. Saya beli emas dulu. Maknanya satu ribu dolar dah jadi emas lah. Satu ribu dolar. Pada harga LME, dan saya nak pakai cash, saya buat GC. Kalau saya tak pakai cash, saya simpan je lah GCA saya tu. Kan? So, ini kelebihan lah dalam sistem QM. So, uh, merchant bergantung. Ada merchant yang banyak, ada merchant yang kalau dia kurang aktif, dia kurang lah sikit kan? Uh, tapi that's not the motivation. Saya lah. Saya kalau beritahu semua orang, saya ni income saya semua masuk balik company je. Uh, kita masih lagi sedang membina kerosakan PKP. Ya, kami masih lagi kalau ada duit pun memang guna balik untuk malakat, untuk bantu balik Brini ban, Kita banyak lagi hutang-hutang yang -hutang tertangguh uh, yang kami kena selesaikan. Ini, ini cerita sebenar sebab saya adalah entrepreneur yang run lebih 1,500 pekerja. Kan? Lebih 50 perniagaan. Uh, kalau um, uh, Dan kita berada di fasa yang Uh, fast, bukan recovery, FASA nak bina balik uh, Jadi kita ada repair work Jadi kita tengok sambil-sambil je saya buat ni uh, Saya buat QM saya masih lagi dengan Brainy Bunch Expansion saya, kita baru take over International School Kuala Lumpur uh, Kita expand Brainy Bunch overseas dan sebagainya Dan uh, T.A.M.O dan sebagainya Banyaklah benda yang kita buat kan So the business still run uh, Ni advantage dalam QM lah uh, Saya yang sibuk pun boleh buat macam-macam Boleh di merchant dalam masa 3 bulan So kalau orang lain dia rajin, kalau dia rajin ikut saya cukup lah Rajin ikut saya, ikut copywriting saya Dan copywriting saya tak ada je Tak ada bagi apa, bulan bintang, tak ada Saya semua ajar asas pendidikan simpanan kewangan, pelaburan kewangan Dan bina plan perancangan kewangan Itu selalu saya ingin tekankan daripada dulu Sebelum ada QM saya ajar orang simpan dalam unit trust ya? Sebab itu je yang saya tahu dulu lah yang boleh buat Tapi bila ada QM ni, okay. unit trust pun boleh buat Tapi tengok ada masa-masa dia dan uh, kita guna juga the concept yang sama dollar cost averaging uh, bila kita buat investment jadi um, uh, mungkin kita pun dah masa hujung kalau saya boleh buat conclusion sikit kalau so, soalan memang, dah boleh dulu. memang memang nak suruh buat conclusion pun nah, teruskan coach uh, bagi conclusion okay. eh baik uh, satu, pertama sekali saya ucap terima kasih tuan Afian uh, kerana jemput sama. saya kan? Walaupun saya dapat juga panggilan-panggilan ni, dia kata bahaya ni Tuan Afian nanti dia tu ni kan. Tapi saya <laughs> <laughs> macam-macam lah dia orang kata Terus kan. Orang Terus kalau okay, tak ya? Ada. Ada orang mesej saya kan. Dia kata ni bahaya ni apa semua. Lepas tu nanti coach kata ni lah apa. Saya kata tak apa. It's okay. Saya husnul zon ya. Saya niat lebih baik. Uh, dan saya tak boleh baca niat orang. Saya cuma boleh respon apa yang saya. Jake ha apa dia orang kata coach? Apa <Tuk> dia orang kata kat itu, saya? <active> itu tak adalah. Dia kata macam hati-hati lah. Takut tu Afian macam corner lah apa kan. So saya tak nampak apa benda tu. So terima kasih. Alhamdulillah. Terima kasi. kasih coach. Kan sudi. Terima. Okay, teruskan teruskan. Okay. Ya, pertama saya ucap terima kasih. Dan kedua kepada semua lah yang komen, yang tanya soalan. Dan mungkin dah banyak soalan yang tak sempat nak tanya dan sebagainya. Saya cadangkan, jomlah kita berjumpa. Kan kita ada program boleh datang dekat Malakat Mall. Saya ajak semua datang jumpa semua. Tuan Afian pun tak, tak main lagi ni. Kita main dekat Malakat Mall. Sampai, uh, yang sampai. saya kan hari ni. Umat support, support, support. kita... Sampai, uh, Ha, umat kita ni hari ni berada dalam keadaan lemah kerana kita tinggalkan dakwah kita tak ajak orang jomlah ta'an Allah, jomlah ikut cara Nabi. Maka saya nak buat seruan ni jom lah, jomlah. Kita cari jalan macam mana kita boleh bekerja sama. Kita cari titik yang 97% kita sama. Bukan yang cari 3% yang kita berbeza. Apa pun yang kita buat, kalau kita satukan kekuatan kita, maka kita akan dapat kekuatan yang boleh bina balik agama. Kalau nak simpan emas pun bukan nak jadi korun. Kalau nak simpan nak jadi kaya investment mana pun bukan nak jadi kaya untuk kita kaya kat dunia. Tetapi untuk kita gunakan kalau ada keuntungan. Kalau adalah kelebihan sedikit. Hanyalah untuk kita gunakan aset-aset ni nak jadi pembantu agama Allah yang sebenar. Itu je yang kita nak buat ni. Kita ni orang beriman ni Allah kata apa? Kuntum khairah ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna anil munkar. Kita ni jadi umat yang terbaik kalau kita buat kerja ni. Kerja apa? Kerja ajak buat baik kerja kerja apa kerja, kerja forbid orang uh, untuk buat tak baik. Jadi kalau kita tak buat kerja tu dia bukannya kita jadi umat terbaik dengan kita punya amal tak ada. Kita jadi umat terbaik dengan ajak orang buat baik. Jom. Uh, saya tak kata QM ni patuh syariah 100% yang paling baik kan tak ada. Saya tak kata eh. <laughs> jadi saya nak kata jom kita sama-sama kalau ada kelemahan kita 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 perbaiki, kita tengok apa yang silap. Uh, cuma janganlah kita berserah saja kepada orang lain punya platform. Mesti ada dalam hati orang beriman, dia mesti ada nak fikir risau dia macam mana kita sendiri boleh bina lebih baik lagi yang benar-benar patuh syariah. Saya nak ajak kawan-kawan semua, semualah penonton yang tengok semua, jom sama-sama kita duduk bersama bincang macam mana kita boleh bina balik ekosistem ekonomi yang benar-benar ikut syariah. Nah, sekarang ni jauh sangat, memang tak ada. Memang memang jauh lah kita terlalu jauh. Aa, saya faham benda tu. Kita boleh terima versi 1, versi 2, versi 3. Tetapi mesti ada perancangan. Kami dah mulakan sedikit dekat Malakat. Tapi kami tak boleh buat seorang-seorang. Tuan Afian dan banyak lagi influencer lain, datanglah bersama-sama. Jangan kita pergi gunakan social media ni untuk kita pecahkan lagi, kita gaduh. Saya tak tahu kenapa apa apa manfaat agama kita dapat. Apa saja kita nak buat komen kita ke, cakap kita ke, setiap zarah yang kita buat baik atau buruk Allah akan balas. Tapi kita bukan nak tunggu balas ni. Kita nak tunggu apa amal ni kita nak bawa jumpa Allah ni. Yang kita kata Allah, Ya Allah aku dah bawa dah amal ni. Ha, Allah cakap apa? Ahsanu amal. Amal mana yang terbaik yang kita nak bawa jumpa Allah. Yang ni kita nak buat. Kami ni ada guru musyik kita. Ada ulama-ulama pembimbing kita. Yang boleh bantu kita, boleh pandu kita. Saya nak ajaklah semua. Uh, semua yang mendengar dan mungkin lepas ni ada di-share dan sebagainya. Jom kita bersatu, kita menyatu uh, dalam usaha untuk bina balik ekosistem. Ekonomi Islam yang sebenar Beli sama kita Jual sama kita Untuk bantu sama kita Pada mereka yang mungkin tak kenal Baca cerita ni Kalau sebut nama saya ni Google Google je orang cakap penipulah Orang kata macam-macam lah kan Tapi tak apalah Sebab mereka tak faham Mungkin tak kenal lagi Tak kenal tak cinta kan Tapi jangan membenci orang yang kita tak kenal Nanti dia jadi benar-benar cinta Kan Jadi uh, insyaAllah uh, Saya uh, Sekali lagi saya ucapkan terima kasih Pada Tuan Afian uh, Dan saya nak mengajaklah semua Jom bersama-sama kita cari jalan macam mana kita boleh kerjasama. Apa-apa ha, pun lah. Kita mungkin ada perbezaan sebelum ni. Mungkin sebelum uh, live ni banyak ada persepsi-persepsi. Tetapi uh, jangan nilai apa yang saya kata. Tengoklah the last 12 tahun apa yang kita cuba usahakan. Dan bukanlah kita ni yang terbaik. Tapi kita bersama juga dengan uh, pelbagai organisasi-organisasi masa yang cuba nak bawa balik uh, kehidupan beragama insyaAllah. Jazakallah khair. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak Tuan Coach Fadil kerana sudi untuk bersiaran secara live dalam program Borak Membawang pada malam ini. Saya terima kasih banyak Coach. Terima kasih banyak. Terima kasih banyak. Moga-moga kita dapat berjumpa secara face to face. tak puas sahaja nak sembang-sembang online ni kan. dan terima kasih juga kepada rakan-rakan yang menonton program kita pada malam ini. Saya harap segala kekeliruan dah terjawab dan saya minta maaf jugalah kerana Uh, kalau ada sebarang kekasaran sepanjang saya mengendalikan program pada malam ini sebenarnya sebelum ini saya ada usahakan juga untuk invite uh, penasihat syariah, uh, QM sebenarnya saya ada cuba berkomunikasi tapi malangnya tak dapat uh, mereka mungkin agak reluctant untuk bersama kita dan mungkin silap saya juga sebab ada yang cadang kenapa tak panggil terus Datuk untuk, untuk, untuk jadikan panel kan ataupun tak panggil orang kira daripada HQ, QM, minta maaf banyak Uh, saya cuba usahakan tapi mungkin tak sampai dan Allah takdirkan uh, 2 3 minggu lepas sebelum saya mesej coach Fadil ni uh, saya ternampak video beliau di TikTok sebenarnya <laughs> Itu asal-usulnya ha, Daripada video tu eh okay juga. Masa tu memang tengah cari tau Sebab saya pernah post dekat Facebook Ada tak salah siapa yang ada contact direct kan? Sebab saya ada contact direct Saya kenal dua tiga orang yang terlibat Untuk bagi uh, konsultan syariah PM ni Jadi saya hubungi mereka Uh, cuma bila saya ajak untuk live ni, mereka mungkin tak berapa selesa lah kan. Uh, saya hormat penerian mereka. Dan saya ada tanya dekat Facebook. Kan? Ada tak hmm. seseorang yang ada kontak direct? Siapa yang boleh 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 direct saya hubungi di QM kan? Dan ramai juga yang cadang Coach Fadil sebenarnya. Uh, cuma Coach Fadil tak ada respon kat situ. Saya pun tak lah nak, nak beri, nak tanya kan? Uh, dan kemudian tiba-tiba tengok kat TikTok. Ha, dia nampak video Coach Fadil punya. Coach Fadil pun baru. Baru-baru berjinak-jinak dengan TikTok tu kan? Saya mesej so, message TikTok tapi message tu fail sebab mungkin bukan friend. Jadi saya pasang ada link. Link tu rupanya direct kepada link WhatsApp Coach Fadil. Dan yes. alhamdulillah sekali saya message terus Kos uh, Fadil terima. Saya, saya kata terima kasih banyaklah kerana sudi terima pelawat saya pada malam ini dan mudah-mudahan program pada malam ini satu majlis ilmu yang cukup bermanfaat. Jadi untuk last ni saya nak jawab ada satu dua tiga soalan nakal lah tak boleh coach eh. Boleh tapi boleh boleh. Saya nakal tanya saya tentang uh, ni antaranya lah. Kan Encik Afian dah join QM kebelom uh, Lepas tu ada 2-3 orang pula tanya soalan ni kan soalan untuk Tuan Afgan saya bukan Afgan saya Afian Ada join tak QM uh, Untuk makluman uh, saya, saya didaftarkan tahun lepas eh? uh, Ni saya pun tak perlu rahsiakan benda ni Dan memang Saya pun pernah kongsikan tahun lepas saya ada kongsikan sekali Tahun ni pun saya ada kongsikan sekali cuma saya bukan saya tak promote saya tak promote sebab saya ada saya punya penilaian sendiri dan kita hormatilah pandangan masing-masing kan siapa-siapa nak invest dekat saham silakan invest dekat hartanah pun silakan dekat KM silakan bagaimana tuan-tuan tahu maklumat dan bersedia untuk menghadapi risiko dan juga untuk dapatkan profit tu of course dia akan datang dengan kos dan juga risiko baik saya harap berpuas hati sebab majlis malam ni bukan majlis saya bukan saya sebagai panel ko sebagai panel jadi saya soalan yang kepada saya tu saya jawab last-last eh secukullah 2 3 minit untuk saya jawab. Jadi itu saja untuk malam ni. Jadi saya harap sangat-sangat rakan-rakan yang bersama-sama kita pada malam ni boleh kongsikan lagi dan insya-Allah uh, rancangan ini live recorded live-nya ada ada di Facebook saya tuan-tuan boleh tonton di Facebook dan juga di di YouTube. Dan kawan-kawan semua boleh boleh kongsikan dan boleh ajak lagi kawan-kawan untuk menonton. Jadi itu saja untuk pada malam ni. Saya ucapkan terima kasih kepada Ku Fasdil selaku tetamu saya pada malam ni. Terima kasih banyak. insyaAllah kita boleh jumpa eh. Allah. Dan juga terima kasih banyak kepada rakan-rakan yang menonton. Sini itu saja. Wabillahi taufiq wal Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ya. <laughs> Saya ya. tamatkan dengan 5 4 3 2 1. Assalamualaikum.